Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan semangat pagi kepada semua yang ikut bersama di uh, Facebook. Ya, Alhamdulillah akhirnya uh, kita dapat berjumpa sekali lagi. Okay. Padahal sebenarnya baru je kita bertemu di uh, online. Sekali lagi kita dapat kedapu lagi. Dan uh, nampaknya agak ramai sudah dengan mengikuti saya nak check uh, nak buat sound check uh, gambar saya clear suara saya clear kalau kalau suara clear sila sila letak uh, clear tolong tolong komen sikit sebab saya nak buat sound clear sebelum saya start ya yeah. assalamualaikum semua waalaikumsalam betul lah ya yeah, suara dengar Suara okey, Ya, okey clear. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okey, terima kasih kalau macam tu uh, saya teruskan. Okey, tapi sebelum itu uh, saya nak ucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada Tuan Hairuluddin Abdullah. Okey, uh, Cik Din kita uh, memberikan saya satu hadiah surprise. Okey, uh, satu hadiah surprise saya terima tu saya triple check sebab orang yang tulis nama saya nama salah. Ha. Uh. Sebab nama saya Hafiz Hill kan. Dia tulis Abid Liu, Eh bukan. Dia tulis Hafiz Hill. Ejaan eh, dia salah. Jadi barang tu terlampau besar. Biasa saya order di Shopee barang kecil-kecil lah. -kecil ya. Jadi kotak tu besar dah amat. Jadi bila terima tu saya triple check. Sehingga saya yakin lah benda itu untuk saya. Sebab pengirim dia nama dia Hairudin. Ha, nama yang jarang sangat dalam lingkungan kawan saya. Saya rasa ada seorang kawan yang nama dia Hairudin iaitu Hairuddin Cik Aduddin Abdullah. Okey, terima kasih atas uh, ya kerusi ini. Saya dah duduk daripada tadi lagi. Not bad, not bad. Very good dan juga hadiah yang uh, berada di belakang saya. Okey. Uh, terima kasih juga hadiah-hadiah holder, organizer dan lain-lain. Okey, uh, Cik Hairuddin untuk maklumat adalah salah seorang top income uh, dalam TDC beliau juga antara otai atau orang lama atau senior atau apa apalah dalam TDC beliau melihat membesar dan membangun sekali bersama dengan TDC. Okay, dan uh, beliau ada satu sistem training yang agak famous di kalangan uh, di kalangan ahli beliau di bawah anak-anak buah beliau dinamakan sebagai AMG. Okay, uh, mungkin beliau minat Mercedes AMG. Uh, jadi diletakkan nama AMG Sebagai uh, nama sistem support system ataupun training system bagi uh, grup beliau uh, itu seperti apa yang di belakang saya ada perkataan AMG uh, AMG itu bukan AMG Mercedes tu tapi dia lebih kurang sama uh, masuk dia adalah achieve my goal okay macam mana realisasikan impian dan target beliau dan itu adalah folder special yang dia buat sempena anniversary tahun ketiga bersama dengan TDC dan uh, sekarang sudah masuk tahun keempat. Jadi terima kasih lagi sekali nak ucapkan kepada uh, Tuan Hairudin Abdullah okay, atas hadiah yang sangat-sangat istimewa ni. Sebab saya dah fikir lama dah nak ubah kerusi. Sebab kerusi asal saya sedikit rendah. Dia dia size dia size uh, Malaysia. Jadi dia rendah. Jadi bila saya buat live selalu mata saya kena pandang atas ataupun pandang bawah. Jadi sekarang saya nampak lebih okey. Saya boleh straight. Hmm, kerusi dia lebih besar, uh, size Europe kan jenama pun mahal. Jadi alhamdulillah terima kasih banyak-banyak. Sambil-sambil itu kita masih dengan menunggu ramai di sini. Sudah hampir 200 orang peserta bersama dengan kita. Okey, malam ini tidak ada pelancaran apa-apa produk baru, minta maaf. Okey, walaupun di belakang saya seperti ada tapi itu hanya papan dada je, tak ada apa-apa. tidak ada pelancaran, tidak ada apa sebab malam ni kita nak kupas satu topik yang mungkin lama saya nak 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 kupas nak nak kongsi tetapi saya rasa tak layak. Sekarang saya nak cakap pun perasa tidak layak sebenarnya. Sebab pertama untuk pahlawan semua saya tidak benar menjadi uh, agen ejen MLM. Saya tidak uh, saya benar daftar sebagai ejen takaful tapi saya tidak betul-betul benar menjalani bisnes Perpentuk takafu, insurance agent, sales agent, MLM, direct selling, dropship, apa, -apa semua ni sistem-sistem yang saya ringkaskan, sistem yang berasaskan kepada perwakilan jualan. Okay, perwakilan jualan ataupun dari segi bahasa Arabnya ataupun bah yang dari segi syariahnya dia dipanggil sebagai wakalah. Okay, wakalah. Maksud tu syarikat ataupun HQ memberikan hak untuk mewakili syarikat untuk menjual produk syarikat tersebut. Jadi ataupun pendek kata bahasa Melayunya wakil jualan. Okey, wakil jualan. Tak kisahlah nama awak salesman ke, tak kisah nama awak sales agent ke, dealer, pengedar, dropship, stockist, uh, uh, apa consultant, consultant dan seumpamanya, jikalau awak menjual produk yang dimiliki oleh syarikat lain atas jenama lain, Maka dengan itu awak sebenarnya adalah seorang wakil jualan. Jadi sebenarnya dunia ini penuh dengan wakil jualan. Okay? dunia ini penuh dengan wakil jualan. Kita sedar tak sedar sebenarnya banyak pekat, banyak benda yang kita beli pun daripada wakil jualan. Bukan daripada syarikat itu sendiri. Sebagai contoh, okay? kita guna lain internet betul tak? Kita, kita, guna phone. Kita guna phone. Phone kita ada SIM card betul. SIM card ada Maxis, Digi, Cellcom dan seumpamanya. Ada perasaan tak? Sebenarnya kita bukan beli terus daripada Selkom. Kita ambil dengan dealer Selkom. Mungkin dia ada kios, mungkin dia ada booth, mungkin dia ada kedai dan dalam tu dia jual seribu satu jenis SIM card. U mobile ada macam-macam dia ada jual. Dan kita beli SIM card DG, kita beli SIM card Selkom, kita masuk dalam phone kita. Sebenarnya kita membeli SIM card kita daripada wakil jualan. Benda pergi masuk ke kilang Milo untuk beli Milo, ataupun showroom Milo ke untuk beli Milo, masuk dalam tu semua jual Milo. Tidak. Majoriti masa kita adalah pergi ke mana-mana hypermarket, mana-mana kedai runcit untuk membeli Milo. Mereka adalah wakil jualan. Dan ini sebenarnya benda itu sangat biasa berlaku berada di sekeliling kita. Sampai, sampailah kita beli kereta. Okay. Syabas dan juga saya ucapkan time pandemik macam ni, time PKP macam ni, lain macam di TDC. Setahu saya ada pula lah uh, sales leader, sales leader kita yang beli kereta. Okay, tambah pula kereta, tambah pula kereta. Dan kereta bukan murah-murah. Bukan kereta second hand RM5,000, RM6,000. Sumber RM50,000, RM100,000, RM300,000, RM200,000. Okay, ada jenama Hersh, ada jenama T, ada jenama Alphard, ada Wildfire, ada Mercedes, ada BMW. Jadi itulah peliknya TDDC. Dan mereka tidak beli dengan perodua sendiri. Mereka beli dengan wakil jualan. Mereka beli dengan dealer kawasan. Mereka beli dengan dealer-dealer yang lain. Yang mereka angkat cyborg perodua di atas bumbung showroom mereka. Tapi sebenarnya syarikat adalah syarikat pihak ketiga. Bukan di bawah perodua itu sendiri. Jadi sebenarnya setiap hari, setiap masa kita dengan perurusan dengan ramai wakil jualan untuk memberi produk kita. Dan benda itu adalah satu kelaziman yang kita tidak sedar. Tetapi, pelik. Apabila kita jumpa ejen takafu, ejen insurans, kita jumpa ejen produk, kita jumpa MLM, -er, ah, kita tak ada urusan. Pelik kan? Kita beli Nescafe di Giant, Giant wakil jualan sebenarnya. Okey, kita beli kereta di wakil jualan uh, semenyek, okey. Kita beli di kedai runcit, speed mark dah berus gigi kogit, okey. Tapi kenapa saat apabila ada agent, ataupun agensi, ataupun stokis, kita tolak, oh ini direct selling, saya tak nak buat. Uh, ini apa, saya tak nak beli ini MLM, saya tak nak beri produk dia. Itu satu persoalan yang sangat besar yang selalu main dalam fikiran saya sebenarnya. Sebab saya untuk baru juga saya tidak ada tidak ada latar belakang sebenarnya sebagai seorang MLM. Walaupun saya pernah daftar ejen takaful tapi saya tak pernah cross apa-apa case melainkan case diri saya iaitu saya daftarkan takaful untuk diri saya. Saya tak benar betul-betul menceburi bidang men sebagai wakil jualan sebenar-benarnya. Dan saya untuk makluman semua, okay, saya mengasaskan TDC. Pembentuk network marketing ataupun direct selling ataupun dealership ataupun sistem agent ataupun you name it anything. Pendek kata atas wakil jualan. Atas sistem menggunakan wakil-wakil-wakil jualan. Dan saya melihat daripada persepsi seorang pengasas kepada syarikat direct selling. Jadi bagi siapa yang tersinggung sepanjang presentasi saya nanti atas sharing beribadi saya nanti, saya mohon maaf. Okay, sebab saya tak benar jadi seorang MLM -er, sejujurnya. Saya benar jadi pun tak sehebat macam kalian semua. Jadi saya memberikan pandangan daripada seorang pemilik syarikat jualan langsung Walaupun saya pun tak rasa saya layak ya, sebab TDC baru lima tahun. Berbanding dengan banyak sangat syarikat jualan langsung sudah puluhan, marah ratusan tahun. Tetapi macam mana pun, saya cuba kongsi apa yang saya tahu. Jikalau ada salah, ada silap, saya memohon maaf terlebih dahulu. Jikalau tersinggung perasaan siapa-siapa, saya juga ingin mohon maaf terlebih dahulu. Okay, jadi, uh, izinkan saya pemula. Uh, saya akan share slide. Saya ada... Uh, sedikit uh, slide yang ingin saya kongsikan. Jadi, uh, jap. Ayo, mari kita mula. Okay. Dan sebelum tu saya cek dulu Facebook. Oh, lain macam. Hari ini ada 300 orang. Hmm, ada orang kata kena sampai 1000. Tak apalah. Nanti boleh share. Tak ada hal. Okay. Okay. Inilah yang saya cerita tadi. Setiap kali apabila kita cerita tentang MLM, orang akan cakap ini menipu. Ini sim cepat kaya. Itu, ini, itu, ini. Jadi izinkan saya untuk perkongsi okay, apakah kupasan ataupun pandangan beribadi. Ini semua adalah pandangan beribadi saya sebagai seorang pengusaha syarikat direct selling. Okay, jadi uh, mungkin berbeza pendapat dengan para-para pengamal ataupun leader MLM. Tapi saya harap sekali lagi saya mohon maaf. Okay, topik ni saya tahu agak agak panas dan ramai juga sebenarnya saya nak sampaikan kepada orang yang tak tahu tentang MLM. Jadi yang kau orang dah tahu tu boleh left lah, tak perlu ikut. Kan okay, tak benar kan? Okay. Multi level marketing. Adakah MLM ini satu penipuan, satu scam, satu skim cepat kaya satu skim untuk manipulasi mencari orang itu selalu adalah satu persoalan yang ditanya-tanya oleh ramai orang. Okay, malah ada satu joke. Ada satu jenaka di mana apabila kawan lama tiba-tiba telefon balik kalau bukan MLM mesti insurans. Okey itu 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 sudah menjadi satu sinonim satu jenaka di kalangan kita. Okey apabila tiba-tiba Uh, selama ini ada perempuan cantik itu tak pernah hubungi kita walaupun sama kelas sama universiti tiba-tiba dihubungi kita uh, confirm lah kalau bukan suruh kita buat MLM mesti suruh kita uh, beli dia punya polisi insurans. Uh, jadi itu yang menjadi satu jenaka di sini dan orang semakin lama semakin lama mengada satu persepsi yang sangat natif termasuk diri saya termasuk diri saya sebab itu saya tak jadi mana-mana agent okay? saya sama dengan ramai orang di luar sana saya ada satu persepsi yang sangat-sangat negatif kepada MLM sehinggalah saya mengasaskan TDC dan saya belajar tentang MLM yang sebenar atas kertas. Atas kertas, ya? Saya cerita atas kertas. Realiti memang tak ada. Okay. Jadi, apakah itu MLM sebenarnya? Okay. Apakah itu MLM? Minta maaflah kalau bagi boring sikit sebab saya rasa saya perlu masukkan ayat-ayat yang panjang ini sebab biasa kita tak baca, kita tak kurang baca, kurang menerima ilmu sebab tu kita suka buat persepsi ataupun buat pandangan beribadi dan kita paku dalam otak, kita fikir benda itu memang betul. Padahal mungkin ya, sebaliknya yang berlaku. Jadi apakah itu MLM ataupun multi-level marketing? Jadi sebenarnya MLM hanya adalah salah satu sistem pemasaran. Daripada banyak-banyak orang jual online, ada macam-macam, ada direct customer, ada orang jual secara kredit, ada orang jual secara tender, ada orang jual secara pelaburan, ada jual secara crowdfunding, macam-macam. Okay, ada macam-macam jenis sistem pemasaran dan MLM hanya salah satu okay, sistem pemasaran yang dilakukan dengan cara berbagai peringkat atau berbagai level yang biasa kita guna dalam dunia MLM, urufnya dia guna adalah istilah upline dan download. Okay, peniaga MLM dia digerakkan melalui satu networking atau sistem jaringan dalam bahasa Melayu yang bersifat horizontal. Horizontal. Okay. Horizon, iaitu mendata ataupun orang bagi matahari. Atau okay, Ataupun vertikal. Okay. Daripada atas turun ke bawah. Ataupun gabungan kedua-dua. Ada sistem yang mendata, ada sistem yang menurun. Okay. Ada orang panggil benda itu sebagai matrix. Atau ada orang yang stereotype dia akan panggil sistem piramid. Ataupun Unilever dan sebagainya. Okay. Dia juga disenar sebagai network marketing. Okay. Di, di dunia barat, khususnya di Amerika, mereka tak panggil MLM. Mereka panggil network marketing. Okay. Kalau di Malaysia ataupun di Asia Pasifik, kita lebih sinonim dengan nama direct selling. Okay. Kalau di negara barat, di luar sana, mereka panggil Network Marketing ataupun NM. Okay. Di mana kita memasarkan produk kita dengan sistem jaringan yang saya dinyatakan di atas. Okay. MLM digunakan oleh syarikat baru. Okay. Digunakan oleh syarikat baru, mungkin modal dia tak cukup, okay. produk dia sangat susah nak dipahami. Kan? Contoh, kalau ada produk yang pelik-pelik, dia kena explanation lebih panjang sebab dia ada bahasa saintifiknya dan dia kena buat demo dan dia kena buat macam-macam produk itu susah. Dia kena ada orang untuk menjelaskan. Orang tu kalau hanya baca flyers, dia tak faham. Jadi, satu. Kedua, syarikat baru. Syarikat baru modal tak cukup. Tak ada duit peratusan juta atau peratusan ribu untuk lempar untuk iklan. Jadi, mereka akan guna sistem MLM. Okay. Tetapi, bukan syarikat baru atau syarikat tak cukup modal akan guna. Banyak syarikat besar dan syarikat lama juga akan menggunakan sistem MLM untuk memasarkan produk mereka. Sebagai contoh macam Mway, macam DXN, macam Mary Kay dan lain-lain. Okay. Sistem ini juga memberi peluang kepada orang awam yang tak kisah siapa dia pun mampu menjana pendapatan melalui jualan produk tanpa didominasi oleh pasar raya apa yang saya cakap tadi macam Giant, Tesco dan lain-lain okay. atau premis yang lebih besar. Okey jadi kata lain MLM ni dia mencipta satu peluang untuk orang jadi seperti giant, untuk orang jadi seperti hypermarket, untuk orang jadi seperti Tesco. Milo tu tak jual di giant, Milo dijual oleh wakil jualan yang individu daripada rumah ke rumah, daripada internet, daripada online, daripada WhatsApp. Jadi ini adalah asalnya, munculnya sistemnya MLM itu sendiri atau network marketing itu sendiri. Itulah MLM dari segi definisi di atas kertas tetapi realiti <laughs> ini yang biasa kita dengar betul tak ketika berbicara tentang MLM orang akan cakap hmm, menipu duit orang ni dia mesti skim tu duit yang tak dapat duit ni 4D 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 alah satu lagi skim cepat kaya satu lagi skim himami lah ini benda mencari orang lah lama-lama tutup lah habis cari orang Ha, kalau tak join awal jadi orang lambat nanti jadi mangsa lah jadi mangsa penipuan. Alah ini MLM hanya orang paling awal aja akan untung. Orang ayai jadi mayat je rugi kena tipu kena manipulasi. Ha, orang awal boleh lah guling duit kita dari okay. Alah MLM tipu ni satu sistem tipu satu scam untuk mengau keuntungan bagi orang atas dan syarikatnya. Nanti tutup ah ha, tengok mana ada MLM yang lama. Ada yang setahun dah tutup. Ada enam bulan dah tutup. Lagi hebat ada dua minggu dah tutup berada. Ha, Orang atas dah dapat duit. Ini reality. Yang berada pada masyarakat kita sekarang. Khususnya di Malaysia, Indonesia dan lain-lain negara. Apabila cakap pasal MLM. Orang tak tengok side sebelum ni. Apalah sistem pemasaran dah itu. Ini cakap canggih gila kan. Hakikat sebenarnya. <laughs> reality. Ini persepsi orang ramai. Okay. Tidak lari daripada enam jenis persepsi ini. Mungkin lebih kurang. Okay. Mungkin lebih lagi. Tetapi majoritinya adalah bersifat negatif. Jadi kenapakah MLM menjadi satu skim penipuan? Kenapa? Sebab banyak sangat syarikat di luar sana mereka pembuat skim piramid, skim pelaburan, skim penipuan, tapi mereka guna nama MLM. Mereka guna nama MLM, tapi sebenarnya mereka buat skim cepat kaya. Mereka guna MLM, tapi mereka sebenarnya buat penipuan. Dan kedua, banyak sangat sales leader, walaupun dia buat business MLM, MLM itu betul, syarikat direct selling itu betul, syarikat network marketing itu betul, tapi sales leader itu sendiri Tamak dan dia melakukan bisnes MLM tu dengan cara seperti seorang skamer. Jadi dua inilah. Satu syarikat ataupun pengasas tu sendiri. Satu lagi sales leader itu sendiri yang merosakkan sistem MLM yang saya mula-mula cerita bagi definasi lagi. Jadi apabila kita balik kepada soalan ni kita akan tanya. Satu ketika dahulu kita kata handphone, telefon bimbit. Okay, dia merosakkan anak-anak. Orang anak-anak tengok YouTube je, tengok game je. Tapi tiba-tiba bila pandemik COVID-19 ini, PDPR wujud, eh, rupa-rupa handphone penting. Boleh guna untuk pelajar. Boleh guna untuk kelas. Boleh untuk tambah ilmu. Eh, Rupa-rupanya telefon bimbit ini tidak menjadi perosak anak-anak juga kalau guna cara betul. Kenapa jalan raya jadi bahaya? Hari-hari ada orang aksiden. Tengok, oh, grab food seorang kena langgar motor. Hai, seorang lagi lagi accident nampak buah kereta. Hai, tiba-tiba orang langgar lambu. Hai, mati pula seorang berjalan kaki. Adakah jalan raya itu salah? Ataupun sebaliknya. Ataupun orang yang guna jalan raya itu ada buat salah. Satu ketika dahulu, beberapa mungkin 10 tahun lepas, ada sebilangan, segelintir ustaz mengharamkan internet. Dia kata internet ini jahat. Internet ini bawa kita kepada neraka jahanam. Tapi hari ini, tanpa internet kita tidak boleh hidup. Dan melalui internet juga, hari ini kita boleh bertemu bersama dengan semua orang. Hari ini kita boleh perkongsi ilmu yang bermanfaat. Malah ustaz-ustazah sendiri sekarang menggunakan platform melalui internet untuk menyampaikan dakwah dan juga ilmu-ilmu ajaran mereka. Kenapa, kenapa, kenapa? Banyak kita melihat sesuatu benda dan mengatakan benda itu salah, perkara itu salah. Tapi hakikat sebenarnya yang salahnya manusia ini. Sebab sini nama dia dunia. Bukan syurga. Sini juga nama dia dunia. Maka ada yang baik, ada yang jahat. Ada ahli syurga, ada ahli neraka yang berada di dunia ini. Tetapi jangan putus asa. Sesungguhnya di dunia ini juga ada ahli syurga. Sebab itu dunia digelar dunia bukan digelar neraka. Sebab itu kita jangan lihat pada telefon bimbing yang rosak. Kan anak-anak jangan lihat jalan raya itu yang tak betul. Internet yang tak betul. Negara yang tak betul. MLM yang tak betul. Tapi sebenarnya balik kepada asal pengusaha itu sendiri Penjalan pengamal MLM itu sendiri yang ada isu. Okay. Seterusnya, okay. di sini saya akan bagi satu demo. Yang biasa saya dengar sebenarnya dalam TDC sendiri pun ada leader lakukan. Okay. Cara itu tidak betul. Okay. Saya mendemokan cara leader yang buat closing yang tidak betul, yang kelentong dengan kaum orang. Jadi saya mohon bagi siapa yang berasa akan terasa tersinggung, okay, boleh pilih dua. Satu, berbaikikan diri anda lepas ini, cara anda lepas ini. Satu, uh, pada muka. Lah. Okay, siapa suruh follow video ini? kan? Boleh je. Jangan follow sekarang. Okay? Itu, sebab itu saya tak nak minta uh, ada seribu view, ada berapa ribu view. Uh, sebab akan tersinggung perasaan ramai orang. Okay, ya ini demo, ini demo ya. Okay, saya ulas sekali lagi. Ini demo macam mana sales leader menggunakan cara yang salah dalam closing orang lain, prospek ataupun nama prospek, okay, prospek ataupun mangsa. Hmm, bagi saya itu lebih tepat. Okay, biasa diorang orang akan cakap, lah MLM mana adalah skim piramid? Okay, MLM bukan skim piramid. Kita cuba tengok jadual graf graf ini, cuba tengok infografik ini. Ini skim piramid sebenar. Tengok kilang, supply ke pengedar negeri, pengedar negeri, sampai ke pengedar daerah, sampai ke kawasan bagi pemborong, bagi peniaga runcit. Itu MLM. jahat itu skim cepat kaya. Tengok kilang ambil semua untung. Tengoklah pandemik ni sebab si siapa tu apa? Uh, Ali, siapa Ali? Ah ha, itulah si Ali dulah, anak si Ali tu Ha suruh buka kilang. Sebab apa? Sebab kilang untung besarlah. Ah ha, itulah ha ni. Semakin semakin uh, banyak semakin tinggi semakin atas dia duduk, semakin besar dia untung. Itulah skim piramid kilang ini. Tempat kerja tak ada skim piramid. Tempat kerjalah tempat piramid paling kuatnya. Tengok sebelah ni segitiga ini. ah bos, gaji besar. Pengarah, ketua pengarah, menteri. Wah, tengok gaji dia orang. Gila. Lepas tu pengarah pula. Ah, pengarah pula isteri dia. Naik pangkat tak henti sebab dia menteri. Ah, apa ni? Lepas tu pengurusan benjak jabat, ketua ketua jabatan. Lepas tu bendak B, bendak B unit. Lepas tu menjawab awam. Lepas tu baru bekerja bawahan macam kita. Gaji kecil. Ah itulah sebenar skim piramid. MLM bukan skim piramid. Selalu pernah dengar? Ya, selalu pernah dengar. Ah itulah yang dikata-katakan. Okey, ada benarnya. Okey, saya hanya kongsi sini. Siapa yang terasa, siapa yang ya boleh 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 tinggalkan live ni sebab teruskan lagi dia akan jadi semakin panas. Aduh, tu. Biasa dengar ada dua tema. Ada dua term yang selalu guna di MLM. Pertama sponsoring, kedua pairing eh, Sangat famous lah dua perkataan ni Sponsor, pairing, sponsor, pairing kan Mula-mula saya tak faham apa benda okay, Sebagai seorang orang luar yang bukan dalam dunia MLM Apabila saya dengar sponsoring Saya hanya fikir je Oh itu uh, Adidas sponsor uh, bola sepak si Fulan tu uh, Itu uh, 100 plus sponsor itu Olympic uh, Sponsor kan uh, Mula saya fikir itulah oh. masuk sponsor tapi hakikat sebenar dalam dunia MLM, sponsoring dia masuk dia lain. Pairing dia pun masuk dia lain. Okay? Pairing dalam dunia luar berbeza. Masuk MLM, dua perkataan ni jadi berbeza. Okay? Sponsoring dan pairing. Itu dua tema yang selalu dengar dalam dunia MLM. Di sini saya mendemo macam mana orang present sales leader yang hanya fokus poket dia mencari mangsa cara mereka present macam mana saya bagi contoh ah. Siapa terasa sila live sekarang, jangan follow live ni. Serius. Serius, serius. Nanti susah. Ah, sponsor. Eh, saya bagi tahu kau orang. Saya bagi tahu awaklah. Bro. Uh, sis. Uh, Atau adik, kakak, tatuk, tansuri. Uh, YB. Bisnes di bagus loh. Tengok awak kan, tengok bulatan anda tu. Awak sponsor satu orang, Okay, awak sponsor satu orang je. Okay, package seratus ribu. Awak tapak bonus. Awak sponsor seorang lagi. Awak tapak gula bonus. Okay, awak rajin je sponsor sepuluh 10 orang, seratus orang, sejuta orang. Malaysia ni ada dua puluh juta orang ah. Ha? Awak sponsor setiap kali awak sponsor satu orang awak tapak bonus. Awak sponsor habis satu Malaysia. Ni satu negeri, uh, negeri Kelantan. Awak sudah kepada awak. Awak orang 001 dalam Kelantan. Oh, sebab bisnes ni tak start lagi. Jadi saya lantik awak sebagai bos. Okay, saya lantik awak sebagai pengusaha syarikat network marketing ni sebagai 001 di Kelantan. Satu Kelantan duduk bawah awak. Tengok satu Kelantan berapa juta rakyat? Kaya lah awak lepas ni. Cuba kira. Ha, seorang dapat bonus 230. 230 oh, Satu juta kali. Satu juta. kalau kereta. Kira. Okay, ini antara cara Okay, sponsoring berlaku di bawah sales leader yang cuba untuk promote kepada seseorang. Okay. Terutamanya, bos MLM sendiri. Tadi saya pamerkan adalah bos MLM kan? Pemilik pengusaha dia akan cakap macam tu. Dia offer 001, dia offer stockist dan semacam-macam untuk suruh orang sponsoring seramai mungkin kalau boleh sejuta orang. Pairing. Ha. Dah di-sponsor kan? Itu kerja penat. Eh tukar pula tadi suruh sponsor 1 juta orang. Diba-diba bila masuk bab ni kata sponsor, sponsor itu penat. Kita kena kerja pandai. Kita banggi kita punya itu kan. Lepas sponsor kita banggi orang bawah kita tu kan pergi cari 10 orang pula. Awak dah cari 10 kan? Awak curus 10 tu, pergi cari 10. Lepas tu 10 tu pergi cari 10. 10 tu pergi cari 10. Situ awak akan dapat bonus pairing. Tengok Daripada dua orang, awak dapat bonus ekstra pula. Lah. Tengok kaya bisnes ni. Okay. Dua orang dapat bonus pula. Tadi sponsor bonus, sekarang pairing bonus pula. Dua jadi empat, empat jadi lapan, lapan jadi enam belas, enam belas jadi tiga puluh dua, tiga puluh dua jadi enam puluh empat, enam puluh empat jadi satu dua lapan, satu dua lapan jadi satu lima enam, satu lima enam jadi dua ratus. Selalu dengar? Ya, itu yang cara mereka agih-agihkan. Malah. Malah. Dia akan cakap. MLM inilah jalan akan buat awak cepat kaya tengok. Sponsoring, bearing, sponsoring, bearing. Itu duit masuk Tanti lah. Terpaksa kaya. Dan kita akan tunjuk graf. Okay, tengoklah tengok ni. Ah, ha, tengok. Satu. Ha, bulan pertama awak seorang. Okay, bulan kedua cari dua orang. Okay. Lepas tu awak tak boleh buat kerja dah. Awak suruh dua orang. Dua pergi cari empat orang. Kalau empat, jadi lapan. Lapan, enam belas, tiga, dua, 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 lima ratus, tiga, dua, dua, seribu, dua, puluh empat. Dua ribu empat puluh lapan. Dia pering, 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 pering. Awak dalam masa satu tahun, awak dapat tiga puluh lapan juta. Tak tiga puluh lapan juta. Dia kerja penat-penat, bos ambil semua, kerja kilang-kilang kaya. Apa ni kerja jadi jegu baru RM4,000. Saya satu tahun boleh RM38 juta tu. apa? Oh, tak cukup. Oh ni Ada juga contoh lain. Ah Kita punya sistem ada banyak level. Satu level pertama dapat 3%. Ah, second level 2%. Third level 1% Lepas tu kita ada ribi, kita ada 10 direct dealer macam mana kita tuplikasi 10 kali, kita akan dapat 19 juta kalau buat macam ni dalam masa 5 bulan. Oh ini contoh kira commission. Okay. kalau orang tak guna graph, tak guna matematik yang pening tak tak apa benda dia merepek, dia akan guna table. Okey, dia guna table. Kau oh, nampak professional sikitlah, nampak statistik sikit. Ah table tengok. Ha ah, ni. Level. Okey berapa persen? 6%, 9%, 12%, 18%, 21%. 21%. Ha, 21%. Ini PV. Ha, jadi kalau awak boleh buat sales sebanyak macam ni, komisen awak sebanyak macam ni, RM70,000. Tengok dalam masa 6 minggu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 minggu awak dapat RM70,000. Kaya tak kaya? Nak kerja apa dapat RM70,000? Ha, dalam masa 6 bulan. Awak belajar you, awak belajar daripada tatika sampai sekarang 20 tahun untuk belajar. Kenapa gaji baru RM2,000, RM3,000? ini tak belajar pula lagi kerja kilang RM1,500. Tengok, saya buat bis joy business saya lah dalam masa 6 bulan. Awak jamin tak dapat RM70,000 macam saya. Dan kita akan jadi sangat kaya. Selalu dengar kan? Menyampa kan? Ah, sebab tu kenapa orang benci MLM? Kan? kan? Saya sendiri cakap pun saya rasa diri saya menyampah. Jadi saya tak faham kenapa orang tu boleh cakap macam tu dekat orang lain. Mungkin mereka hati dah keras kot. <laughs> Ataupun dah biasa kot. Hafal skrip kot. Hari-hari orang benda sama kot. Jadi sudah biasa. Sudah masuk dalam otak. Sudah hafal. Dan sudah perulang skrip. Jadi adakah orang akan akan teruja? Ada. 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 Ramai orang yang terkejut nampak duit boleh banyak dalam masa 12 bulan boleh 3 juta. Ramai. Ramai orang berasa mudah. lah dua cari empat, empat cari lapan senang lah. Tapi hakikat dia, dia lupa. Bukan semua orang boleh cari orang. Betul tak? Bukan semua orang boleh boleh menari seperti si tepan ni. Gundam Star. Muka tak handsome boleh jadi kaya. Muka tak handsome Joget tak tahu apa tapi boleh jadi famous. Bukan semua orang boleh jadi macam beliau. Dan ini satu kata yang membunuh ramai orang. Yang menyebabkan persepsi yang sangat negatif kepada MLM. Marilah Joy hari ini bukan satu akaun. Kalau boleh 21 akaun. Anda faham anda kaya. Itu. Ini adalah the killer... Ini adalah antara ayat-ayat yang paling membunuh industri MLM yang ada pada hari ini. Okay. Minum air sebentar. Kan saya sudah cakap, okay, saya nak tunjuk anda satu cara. Beli dia yang tak betul, macam mana dia nak cuba kelentong ke anda. Dan saya sudah pesan kan tadi, Okay, siapa yang terasa akan berasa, okay, tersinggung, jangan follow, okay, sila henti, okay, cukuplah, okay, sebab nanti lagi panas, okay, siapa suruh follow video ni kan, saya tak suruh kan, uh, saya tak suruh, uh, saya, saya tadi lagi, saya sudah sebelum saya present bagi contoh, saya sudah minta uh, keluar jangan join live ni, okay, sebab next akan jadi lagi panas, jadi harap jangan panas dia ada pasal. Okay, lepas tengok video ni tak buah hati kan. Oh, lepas tu buat lah Facebook post macam-macam kan. Uh, duduk sindir lah, duduk maki lah, duduk menyalak lah, meroyan lah. Kata uh, si Hafiz Yuni cakap itulah, cakap inilah kan. Uh, jadi, berasa akan buat macam tu tu, mohon jangan join. Okay? Jangan join. Okay? jangan join. Jangan. Okay? jangan. Left. left. Okay, kenapa masih ada 400 orang lagi? Okay, jangan join. Sila left. Sila left sebab bagi saya nanti uh, lagi panas. Minum air sekali lagi sebab saya rasa diri saya menyampa dalam masa 10 minit lagi. Menyampa kan? Oh, tapi itulah yang ramai Sri Sri dah buat. Cari orang. Tu yang kita selalu fikir. MLM ni cari orang. Kau sponsor seorang bonus, sponsor sejuta orang bonus. Awak jadi 001-003-004-007-010. Apa benda saya pun tak tahu. Cari orang lor Sebenar. Nak tipu awak cari orang ke? Ha? Huh? Pemilik syarikat tipu awak cari orang. Sales leader tipu awak cari orang. Awak pun sambung tipu orang cari orang. Tak cukup cari orang dengan sponsoring. Eh? Tak apa. Kita ada pairing. Pairing adalah suruh orang cari orang, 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 orang. Cari sampai bila? MLM adalah satu sistem cari orang sampai habis, lepas tu tutup. Itu yang ramai orang faham. Okay. Selepas so, tutupkan tukar syarikatlah. Dah cari orang habis. Okey, habis. Okey, hari ini habis. Allah. All. Itulah bank negara Maisita Capital Ownership tiba-tiba Maisita. Tiba-tiba IT ada masalah, tiba-tiba saya punya partner jahat uh, cucuk di belakang. Tiba-tiba uh, Tahu -tiba, lah. Oh, tahulah manager saya guling duit saya lari. Oh, tiba-tiba saya bercerai. Oh, tiba-tiba anak saya buat tiba-tiba anjing saya mati, tiba-tiba kucing saya gigit rumah saya, tiba-tiba rumah saya bakar. Jadi saya tukar syarikat. saya tukar plan. Okay. Sekarang kita mula yang baru 2.0. Sekarang kita mula yang baru, era baru. Sekarang kita mula benda yang baru yang lebih hebat. Sekarang kita mula benda yang baru yang lebih kempak. Itu semua ketinggalan zaman kita cipta balik ke gemilangan kita. Kita pangkit bersama. Jom kita cari orang pula sampai Abang Jamil mampus. Ataupun diri anda mampus dulu. Itu yang berlaku. Itu yang menyebabkan Ramai orang benci MLM sebab kena cari orang. Sama ada Abang Jamil yang mampus ataupun kita sendiri yang mampus tu. Itu persepsi orang ramai ke atas MLM. Okey. Saya tak selesa sebenarnya sebab saya terpaksa tak jadi diri saya tadi. Okey. <laughs> jadi kita henti sebentar kita buang semua tadi. Okay, saya mohon kita buang semua benda tadi. Kita buang. Kita buang. Kita kosongkan diri kita. Kita kembali balik kepada fitrah. Bagi orang yang tak faham fitrah, saya bagi contoh. Macam sekarang kita bertepan dengan laptop, kita bertepan dengan handphone. Apabila kita beli laptop, dia sudah ada software dia, betul? Dia sudah ada Microsoft Word, dia sudah ada Windows, dia sudah ada Mac OS kalau untuk laptop. Kalau untuk phone, dia sudah ada dia punya Android, dia sudah ada dia punya Mac OS. Jadi, feature adalah default system dia. Iaitu Mac OS ataupun Android dia. So, kita, mari kita sama-sama kembali kepada Fitra. Kembali kepada default system kita. Kita uninstall. Kita reset factory. Eh? Factory reset. Kan ada. System reset. Factory reset. Kita reset balik kita reset balik laptop dalam diri kita, kita reset minda kita tentang MLM tadi, kita buang semua, kita kosong balik, kita reinstall balik default system seperti mana mula-mula kita beli laptop, seperti mana kita mula-mula beli gadget. Kita uninstallkan semua benda, kita reset balik sistem kita dan kita kembali kepada fitrah. Dan sini akan mula jadi bosan sebab kita kembali jadi fitrah. Mana tak bosannya beli beli laptop yang kau kosong sudah reset, handphone yang sudah reset kan tak ada benda tak ada software tak ada apa tak ada itu tak ada ini betul tak semua benda tak ada Ah, ha. jadi reset reset balik kita buang cari orang sampai habis jamin mampus itu adalah satu istilah yang digunakan oleh filem Piramli bagi orang yang suka tengok filem Piramli Okay, tak ada kaitan dengan orang yang pernah Jamin. Okay, minta maaf kalau terasa Ha, jadi kalau Abang Jamil terasa minta maaf kepada Abang Jamil, Abang Jamil boleh left ha, sebab saya guna istilah yang berkaitan dengan P. Ramli punya film Okay, mohon maaf, mohon maaf kepada Abang-Abang Jamil sekalian. Okay. Tapi ada seorang Abang Jamil sebagai master dealer TTDC. Ha, Abang Jamil itu hebat sebab dia ada seorang adik yang kahwin empat orang isteri. Hmm. Seorang berdakwah yang cukup hebat. Okey. Back to our topic. Sekarang mula jadi bosan. Okey. Kita balik kepada fitrah. Kita buat bisnes MLM. Jadi kita permula dengan definisi. Apakah itu asas perniagaan? Okey, ini sangat bosan, tapi bagi saya ilmu ini yang kita perlu. Kita kena masuk balik default sistem kita. Apa Apakah definisi perniagaan dari segi bukunya dari segi teorinya yang diajar dari sekolah sampai ke university sampai peringkat PhD apakah definisi asas perniagaan apakah itu asas perniagaan Bagi orang yang pernah belajar keusahawanan dan university pasti dia tahu jawapan dia perniagaan adalah untuk meraikan keuntungan yang maksimum bagi kesemua pihak yang kepe kepentingan Okay. Sama ada dia pemilik, dia pekerja, dia pengedar, dia membekal rakan strategi, pemilik saham dan lain-lain. Okay. To maximize the profit for the share or the shareholders ataupun the for the stakeholders. Okay. Ini adalah asas perniagaan. Asas perniagaan adalah untuk mencari untung. Okay. Kalau dia peniaga untuk cari rugi, itu bukan perniagaan. Okay. Kita kena faham benda tu. Niaga nak cari untung. Niaga cari rugi itu bukan perniagaan. Okey. Itu dinamakan sebagai kebajikan. Kebajikan dan perniagaan adalah dua benda yang berbeza. Satu keluar duit tak henti tanpa fikir bila nak masuk. Satu hanya perlu fikir setiap kali keluar duit kena masuk lebih banyak. Itulah perniagaan. Okay. Perniagaan adalah untuk meraihkan keuntungan maksimal bagi pihak kepentingan. Tapi beribadi bagi saya, saya ada satu definasi untuk beribadi saya iaitu mencapai satu keuntungan maksimal bagi semua pemilik saham akhirat yang bersama dalam sistem perniagaan sama, bukan saja di dunia tapi di akhirat. Sebab bagi saya, perniagaan ini bukan sekadar pelaku di dunia. Istilah perniagaan ini juga digunakan dalam kitab-kitab suci daripada pelbagai jenis agama. Sebagai seorang Muslim, nyanyi termaktub dalam kitab Quran, dalam hadis, perniagaan, perkataan perniagaan ini, perulang-ulang disentuh, dicerita, diulas dan ditunjukkan contoh cara perniagaan yang bagus. Jadi sebenarnya perniagaan ini bukan sekadar henti di dunia, tetapi juga membawa ke syurga. Dan perniagaan yang tidak pernah rugi pun ada tulis dalam Quran. Begitu juga dalam kitab Bible pun ada sentuh pasal macam mana nak urus jual beli yang di mana urusan jual beli itu boleh membawa kita dapat pahala dan pergi ke syurga. Begitu juga dalam kitab-kitab Buddha yang menyentuh secara macam mana seorang peniaga apabila dia peniaga dengan cara yang amanah, cara yang jujur dan dia bersedekah berinfak, dia akan diberikan ganjaran yang cukup besar bukan jadi dunia tetapi di akhirat nanti. Jadi peniaga ini bukan sekadar berhenti di dunia seperti apa yang diajar oleh buku-buku teori-teori. Peniaga ini cukup seharusnya membawa kita untung bukan jadi dunia tetapi juga di akhirat. Sebab di akhirat kerak, walaupun kita tidak lagi ada perniagaan yang diasaskan di dunia ini, yang dijalankan di dunia ini, tetapi kemungkinan kita nak berebut menjadi salah seorang yang ada saham akhirat pada syurga nanti insyaAllah. Jadi ini adalah definasi beribadi saya. Tak semestinya kena ikut sebab benda ini tak ada di buku teks. Kalau masuk periksa, kemungkinan akan kenakan pangkah besar-besar oleh pensyarah anda. Jadi jangan tulis jawapan ini. Okay, jawapan ini hanya guna pakai di luar. Dalam kampus, sila ikut balik. Business entrepreneurship is is for maximize profit for your shareholder and stakeholders. Minta maaf, -ha, jangan tulis answer ni nanti salah nanti di university kena pangkal besar-besar dapat E. Tadi cerita bahasa perniagaan. Sekarang cerita bahasa ekonomi. Apakah itu asas ekonomi? Macam-macam definisi. Saya datang sini bukan nak jadi pensyarah, bukan nak ajar budak universiti. Saya ringkaskan asas ekonomi mesti ada demand dan supply. Ada permintaan, ada pembekalan. Ada orang minta nak benda tu, ada orang supply. Okay. Ada minta, ada supply. Ada minta, ada bekal. Tak ada minta, tak ada orang bekal. Bekal saja, tak ada orang minta, bodoh. Okay. Ada orang minta, tak ada orang bekal, peluang. Okay. Jadi ini asas asas ekonomi secara amal. Okey. Sebab kenapa MLM gagal. Perbandukan tadi. Asas perniagaan, asas ekonomi. Okay. Asas perniagaan, asas ekonomi. Kenapa banyak MLM di luar sana gagal? Sebab paling utama pelanggan. Customer. Tadi saya cerita ada demand, ada supply. Ada demand, ada supply. MLM banyak tidak fokus kepada pengguna. Sponsoring, pairing. Bonus, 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 bonus. Duit, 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 duit. duit. Itu yang kita cerita. Tapi pernah kita cerita tak kepada pengguna? Cuba kita merenungkan. Benar. Benar tak ada syarikat MLM yang kisah tentang pengguna? Banyak syarikat MLM balas sales leader tu sendiri. Dia hanya cakap sponsoring, pairing, sponsoring, pairing, sponsoring, pairing. Duit, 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 untung, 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 kaya, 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 kaya. Mewah. Hebat. Pendiri atas bumbung kereta Ferrari. Kita tak sentuh pasal customer. Sebab itu kenapa MLM banyak di luar sana gagal. Kita hanya cerita pasal duit. Walaupun macam sekarang, dunia takah punya insurans sekarang. Sudah hancur. Banyak dah hancur. Tak, tak cakap semua. Tapi ada sekelintir sudah hancur. Sebab berapa? Mereka tak fokus pencadu. Mereka tak fokus customer masuk kelas agent ML, agent insurance, agent takafu, mereka hanya dengar macam mana jadi kaya. Okey, tapak je uh, tapak je bonus, tapak je imbuhan 3000, bagi BMW showroom, beli BMW baru supaya boleh rekrut lebih ramai ejen, supaya boleh tapak lebih banyak anak muda untuk jadi ejen takafu, ejen insurans. Mana kita ada cerita tentang, oh ini kita punya caruman sebab ini pelanggan kita kalau kena potong jari, tapak banyak ni. Kita hanya cerita macam mana nak tapak sales. Macam mana nak hit sales. Macam mana nak pergi umrah. Macam mana nak tapak pergi melancong di Sepanyol. Macam mana boleh tapak ini jam tangan. Macam mana nak tapak ini buah kereta. Mana kita ada cerita macam mana nak jaga customer kita. Sebab tu... Banyak sistem MLM, sistem agent, sistem pengedar, sistem apa punlah, sistem perwakilan jualan ini gagal. Sebab paling utama tak fokus customer. Sebab kedua, demand supply asas ekonomi. Dia jual produk yang tidak ada permintaan di masyarakat, dan dia tidak benar juga untuk fikir macam mana nak mencipta. Pemintaan atau keperluan kepada masyarakat. Kalau tak ada permintaan di masyarakat, maka produk itu tak laku. Jadi macam mana kita nak lakukan produk, kita kena cipta permintaan. Ataupun kita jual produk yang sudah ada permintaan. Tetapi banyak syarikat MLM yang gagal, mereka jual benda yang syok sendiri. Yang tak ada orang akan beli pun. Atau orang hanya beli sekali sebab belas kasihan kepada sales leader. Orang hanya akan beli sekali sebab ala jaga air muka sebab dia kawan saya. Dia tak guna pun. Dia beli, dia lempar. Ada tak banyak produk yang mengalut-mengalut yang tak masuk akal. Yang tak jadi kegunaan harian. Yang tak jadi kegunaan tahunan pun sebenarnya. Beli, letak. Simpan. Letak di laci. Sembunyi bawa katil. Lepas tu buang sekali tong sampah. Itu isu. Sebab kedua kenapa MLM gagal sebab mereka tidak benar fikir pasal demand and supply. Mereka melawan asas ekonomi. Mereka hanya cerita pasal duit. Mereka tak cerita sangat pasal produk. Mereka tak tahu market share tentang produk. Cuba tanya sales leader. Cuba tanya pemilik direct selling itu. Awak jual produk ABC. ABC ini market share dia macam mana? ABC ini ada market di tempat apa? ABC ini guna untuk apa? ABC ini ada permintaan ke di dunia ini, di global ini, di negara ini? Dia tak boleh jawab benda tu. Yang dia boleh jawab, untung, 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 untung. Sale, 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 sales. sales, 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 sales. Bonus, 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 bonus. Kaya, kaya, kaya. Bila nak beli Ferrari dan Bentley. Ha, bila nak beli Ferrari dan Bentley. Oh, ada kerusi Bentley di belakang. Baik, kalau sikit. Okey, sebab yang ketiga MLM ini gagal. Dia melawan fitrah asas ekonomi. Dia melawan daripada ejen sampai ke pengedar besar sepatutnya harganya semakin menurun. Betul? Kita beli satu produk RM10 sepuluh ringgit kalau satu. Kalau kita beli satu sepuluh ringgit, kalau kita beli seratus, sepatutnya berapa? Mesti lebih murah daripada sepuluh ringgit betul? Tak percaya bagi Maidin. Beli sepatang pen, harga sekian. Beli dua belas patang, satu dozen, harga jadi murah. Ini adalah asas ekonomi asas perniagaan. Ini adalah muamalat yang biasa sangat sangat. Semua orang tahu, tapi bila masuk MLM dia jadi bodoh. Dia jadi bodoh. Beli satu barang RM10, beli 30 barang pun RM10 satu barang. Kalau pergi Majid, beli satu barang RM10, beli 12 barang satu barang jadi RM8. No mo. Cuba bayangkan kalau Maidin jual benda sama. Jual cara macam MLM yang gagal tu buat. Satu barang RM10, dua belas barang pun RM10 satu. Mana logik? Silap-silap orang ambil gambar dekat, dekat price tag tu. Hantar dekat Facebook, letak dekat Instagram. Cakap ini Maidin bodoh lah. Ini hypermarket ini bodoh lah. Satu barang RM10, dua belas barang RM120. Baik tak letak RM120 tu? Tetapi bila masuk MLM, banyak sales leader jadi bodoh. Minta maaf kalau terasa. Saya terpaksa guna perkataan tu. Satu barang RM10, 300 barang pun RM3,000, RM10 satu juga. Dan dia rasa normal benda tu. Eh normal lah. Oh memanglah MLM memang macam tu lah. Barang sama harga je, tak ada ubah-ubah. Apa beli banyak sikit sama harga je. Jadi buat apa nak beli banyak? Oh beli banyak boleh bonus bah, sponsor, sponsor. Pairing, pairing. Ah. Ini sebab kenapa. Salah sebab ketiga. Banyak MLM di luar sana gagal. Sebab mereka melawan fitrah. Mereka melawan asas perniagaan. Mereka melawan asas ekonomi. Keempat, kenapa MLM sesebuah MLM tu boleh gagal. Produk dan service out. Barang mahal. Kualiti tak ada. Service ke laut. Seringkali kita boleh nampak ada usahawan yang kecil-kecil. Usahawan tani, usahawan marah, usahawan tekun. Mereka akan keluar produk sendiri, betul tak? Mereka bangga keluar produk sendiri. Mereka letak di paket. Kan? Paket tu beli di kedai biasa 2 ringgit Paket yang Lucina. Lepas tu dia tampak stiker. Kan? Dia masuklah paste ke, masuklah produk dia, masuklah serunding, masuklah curry pub. Lepas tu dia buat paket yang kosong. Lepas tu dia print stiker je. Stiker 50 RM20, RM2, RM5, tampak. Dan dia jual. Betul? Banyak. Tetapi masuk di MLM, dia ulang benda sama. Kotak, kertas dalam nipis. Buka dua kali, rosak. Tarik keluar, paket dia tanpa stiker. Tapi harga, seratus kali ganda lebih mahal daripada karipak tadi. Kualiti produk out. Hanya packaging saja boleh nampak dah kesungguhan dan keikhlasan sesebuah syarikat MLM itu. Jadi kadang kali kalau jumpa syarikat yang keluar produk macam tu jual dengan harga mahal, kalau dia jual harga murah tak apa. 20 sen je satu kotak ni, produk kotak satu kotak dia ada 30 sachet, okey, harga dia 50 sen. Je. Tak apa. Tapi oh harga dia RM400 satu kotak. Tapi bila kita sentuh kotak tu, tebal sikit daripada kertas A4 aja kita beli. Lepas tu printing di kotak itu lari warna tarik keluar pula sachet kosong tanpa stiker. Itu stiker pun macam free di rumah bagi stiker. Tapi harga 400 Tengok packaging. Pun gagal. Tapi masih orang percaya sebab apa? Oh, sponsor sponsor sponsor. Pairing pairing pairing. Bonus bonus bonus. Duit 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 duit. Duit. Sebab tu gagal. Dan saya tak sentuh lagi bahan mentah dalam tu. Apakah isi kandungan dia? Silap-silap kualiti dia lagi teruk daripada produk yang 10 kali ganda lebih murah. Begitu juga apabila syarikat MLM lupa asaskan servis. Harga mahal servis ke laut. Kenapa saya nak guna awak? Sedangkan di luar sana ada alternatif yang lebih murah, lebih senang, dan customer service dia lebih bagus. Kenapa saya nak guna awak? Awak punya sistem selalu lag, awak punya uh, sistem, awak punya program selalu terputus, awak punya benda ko 10 kali tak jawab, WhatsApp tak balas, Facebook tak aktif, lepas tu sembang kencang. Tapi bila sembang cerita pasal duit je, sewis ke laut. Ini antara faktor menyebabkan MLM itu gagal. Baru nombor empat. Baru nombor empat. Sabar. Nombor lima MLM gagal. Ha, ini banyak cerita kan. Force buying. Force selling. Tak beli sebulan ini sebanyak sekian amount, sekian ringgit bonus burn 100%. Tak ada bonus. Jadi orang beli barang sebab nak dapat bonus, bukan sebab barang tu. Dia terpaksa beli barang itu setiap bulan sebab nak dapat bonus. Tahu tak? Benda ini melawan asas perniagaan, melawan asas ekonomi. Kenapa nak paksa orang beli barang awak kalau barang awak itu bagus? Kalau barang awak itu bagus, orang tak paksa pun dia akan beli. Kalau bawa awak itu teruk, awak paksa pun orang tak nak beli. Tapi kenapa masih orang beli? Sebab awak pancing pun apa? Sponsoring, pairing, bonus, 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 bonus duit, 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 duit. Sebab itu, paksa beli. Akhirnya siapa kaya? pengusaha MLM yang kaya. Pemilik syarikat yang kaya. Saya bagi contoh. Paksa beli setiap bulan RM100 cukup. Kalau saya ada 10 orang yang lakukan force maintain, saya sudah ada 1000. Kalau ada 100 orang, saya sudah ada 10000. Kalau ada 1000 orang, saya sudah ada 100000. Lepas tu kira sendiri. Macam mana saya tak kaya? Macam mana saya tak beli Ferrari? Macam mana saya tak pergi pel pelancong satu dunia? Ha, sebab kau orang lah, bodoh lah. Sebab nak bonus RM20 tu, awak paksa beli RM100. 10, ha, pada muka, saya kaya. Ya. Sebab bisnes ini lawan fitrah. Lawan asas perniagaan. Lawan asas ekonomi. Sebab itu, MLM itu jadi gagal. Baru nombor lima. Nombor enam. Over promise. Under deliver. Janji bulan bintang. 12 bulan boleh dapat 38 juta. Dalam masa tiga hari awak jadi jutawan. Dalam masa tiga bulan awak jadi kaya raya. Dalam masa enam bulan awak kereta baru. Dalam masa 10 bulan, saya jamin awak dapat RM100,000 sebulan. Over promise, over claim. Over claim bukan sekarang pada produk. Over claim pada sistem kewangan tu. Over claim pada plan berpasaran, Over claim, cakap sembang kencang sampai bab satu tebang. Bab satu, saya guna bahasa kias. Bab satu, jadi kalau satu tukar jadi I, sambung baca. Sembang kencang sampai bab satu tu boleh tebang. Kita janji langit bumi. Awak jadilah orang paling awal. Saya jamin awak satu juta ahli. Di bawah awak semua. Bila kira-kira. Habis kalau kita kira. Satu juta seorang tak dapat bodoh seratus. Berapa? Berapa? Awak kaya daripada Lim Kok Tong. Awak kaya daripada Robert Kok. Itu yang mereka cerita kan. Lepas tu kita percaya kan. Yang sembang kencang tu membodoh. Yang percaya tu dua kali bodoh over promise under deliver bila dia join buka ada 21 account gadai emas gadai kereta gadai isteri buka 21 account esok tanya apply hey, eh saya dah buka dah 21 account macam mana ni dah 2 bulan dah sejuta tak dapat lagi 100 ribu tak ada lagi. Seribu pun tak ada lagi. Yang tapak dia siapa sebenarnya? Yang tapak dia tu lah. Apply awak tu yang sponsor awak tu lah. Oh. Orang atas. Awak buka 21 akaun. Awak ada seorang. Ada lagi 10 orang. Yang buka 21 akaun. Pada buka lah. Yang kaya dia. Awak keadaan semua. Keadaan isteri, keadaan anak, keadaan kereta, keadaan rumah. Awak punya hal. Dia kisah apa? Itu sebab kenapa MLM gagal. Over promise, under deliver. Dan nombor tujuh. Cukup dengan gambar. MLM gagal sebab sales leader suka lompat-lompat macam katak. Sini buat dua hari, lompat. Buat dua bulan, lompat. Buat dua tahun, lompat. Buat enam bulan, lompat. Pagi satu MLM, petang MLM lain, malam MLM satu lagi, tengah hari masa tahajud, MLM satu lagi. Lompat, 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 lompat. Benda ini melawan asas perniagaan, melawan asas ekonomi. Adakah kita pergi giant, hari ini dia jual barang tapu, esok kita pergi giant, dia jual kereta. Ada. Hari ini kita pergi 7-Eleven. Okay. Dia masih ada jual roti. Lepas 2 bulan kita pergi 7-Eleven, tiba-tiba dia jual hardware. Ada. Jadi apabila melakukan sesuatu benda yang melawan asas perniagaan, melawan asas ekonomi, tak kisah awak sebagai seorang pengasas syarikat MLM, ataupun awak sebagai seorang pengamal atau sales leader MLM, sebab awak melawan dua asas ni, asas ekonomi, asas perniagaan, awak melawan fitrah. Maka dengan itu, saat awak melawan fitrah, awak gagal. Sebab tidak ada benda yang boleh melawan sunnah tullah. Tidak ada benda yang boleh lawan apa yang sudah di-set. Default system yang sudah di-set dalam laptop. Kalau laptop awak dah ada OS, ada Windows, ada Mac OS, awak susah awak nak ubah. Ini gadget, ini Android, kalau awak nak online, awak kena install WhatsApp, baru boleh komunikasi melalui WhatsApp. Awak tak mahu, awak nak install Telegram, guna Telegram, cakap di WhatsApp. Mana boleh? Awak melawan fitrah. Sama juga dalam dunia ini, Allah sudah le pencipta kita sudah letak satu asas perniagaan tu macam mana, satu asas ekonomi tu macam mana dan benda itu adalah fitrah. Kita tidak boleh lawan. Kalau kita lawan dia hancur. Dan dia takkan berjaya. Jadi, lepas habis dengan adu juri, ada ke? Ada ke jenis MLM yang bagus? Okey. Ada. Nah, selepas ini kita masuk promosi. Saya sebenarnya jarang-jarang angkat baku sendiri. Uh, tapi itulah. Okay. Tapi macam mana pun sini akan sedikit bosan. Okay. Jika kalau uh, rasa nak left, okay, sila left. Jika kalau rasa bosan, mengarut je kan. Okay, si Hafiz ini duduk mengarut je. Jadi uh, boleh boleh jadi Sebab ini semuanya adalah pandangan beribadi saya tak semesti betul. Tak semesti betul. Okay. kemungkinan besar banyak yang salah juga. Sebab ini hanya ada satu kupasan ataupun satu sharing beribadi saya. Okay, bagi siapa yang berasaan, ter uh, tersinggung perasaan, sungguh saya minta maaf. Sebab saya menjakap sebagai seorang pihak ketiga yang bukan seorang sales leader MLM. Sebab saya tak pernah jadi sales leader MLM. Okay, saya bercakap, saya persepsi yang benar di prospek oleh sales leader MLM. Okay, jadi lepas ini kita sabung okey ingat lagi dua tema ni sponsoring pairing dua ni selalu didengar sponsoring cari orang cari orang cari orang okey seperti cerita Piramli sampai Abang Jami mati. Ataupun anda mati. Ataupun syarikat mati. Ini adalah sponsoring. Benda ini sangat tidak sihat. Benda ini sangat tidak bagus. Sebab benda ini berasaskan duit semata-mata. Sebab benda ini berasaskan mencari orang semata-mata. Sebab benda ini berlaku, dicipta dengan asas. Produk dia tak laku. Sebab tu dia kena tak henti cari orang. Sebab tu dia ada sistem sponsoring yang tak henti perlu cari orang. Sebab dia dah tahu produk dia tak laku. Sebab dia dah tahu dia dengan melawan asas perniagaan, asas ekonomi. Sebab tu dia kena terus menerus cari orang. Saya bagi contoh. Ada sebuah syarikat. Cari orang join package tak tak kisah package apa saya letak je gambar tu sebab dalam komputer saya tak ada gambar lain ha, ada gambar-gambar logo-logo macam ni je tak ada niat nak promosi pun ha. jadi bila dua orang ni join okay, satu hijau satu putih okay, tak ada kaitan dengan parti politik ah minta maaf bagi siapa yang terasa okey jadi saya letak semua warna kan ada hijau, ada putih, ada orange, ada ungu, ada biru, ada Hijau-hijau muda. Okay, so tak ada kata politik. Ha? So anda sponsor dua orang. Produk bagus. Dua orang ini melakukan repeat order. Sentiasa membeli produk. Sentiasa memberi produk. Setiap kali bila dia beri produk, anda masih akan dapat bonus. Setiap kali dia beri produk, anda akan dapat bonus. Setiap kali dia beli lagi produk, anda akan dapat bonus. Dan begitu juga peterusan macam tu. Okay. Repeat order sampai daulai awak mati ataupun awak mati ataupun syarikat mati. Jadi ini yang perlu diterapkan dalam sistem multi-level marketing yang mengikut fitrah di mana kita fokus kepada keberkesanan produk, kepemintaan produk dan juga pembekalan produk. Jadi orang tu walaupun hanya hanya dua orang yang membeli dengan kita, tetapi sebab produk tu bagus, sebab servis kita baik, kita memberikan layanan bimbingan bagus, dua orang ini sentiasa membeli produk, membeli produk untuk guna. Dan dua orang ni tak fikir pun pasal bonus. Eh hey, sebenarnya ini sangat pelik kenapa dalam MLM nak fikir pasal bonus kadang-kadang padahal awak pergi Tesco beli ubat gigi fikir bonus tak? Oh, esok kita pergi Tesco, kita beli barang satu trolley. Lepas tu bila sampai cashier counter, kita okay, tanya itu cashier. Eh hey, saya beli banyak ni ada bonus tak? Oh, ni jumlah beli RM256. Saya dapat RM25 tak? Ada tanya tak? Cuba tanya. Kenapa tak tanya? Malu ke? Cuba esok pakat pergi tanya di cash counter ke, tanya di manager ke. Ni saya beli dah RM700. Bagilah bonus RM100. Bagilah bonus RM200. Kenapa tak tanya? Sebab benda tu hanya ada di MLM yang gagal. Letak duit di depan. Sponsor, sponsor, sponsor. Cari orang. Duit, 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 duit. Mana dia ada cerita pasal pengguna? Jadi sebenarnya apa-apa perniagaan tak kisah awak MLM ke tidak, awak kena cerita pasal produk, awak kena cerita pasal pengguna. Tak awak kena bagi tahu awak jadi pengguna, awak beli produk ini, awak dapat manfaat. Kenapa awak nak bagi beli ubat gigi? Sebab kita tahu kita beli ubat gigi, kita gosok gigi, gigi jadi putih, gigi jadi sihat, gigi jadi kuat supaya gigi kita tak rosak. Ada kita, oh saya pergi beli ubat gigi jenama A ni sebab saya boleh dapat bonus. Tak ada kan? Oh, tapi kenapa di MLM kena cakap benda macam tu? Padahalnya, lumrah, fitrah asas perniagaan adalah pengguna dia nak beli produk adalah untuk menikmati manfaat produk. Dan manfaat produk tu yang menyebabkan dia akan terus menerus repeat order dan beli, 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 beli. beli dia akan terus beli dan dia akan pesan anak dia tolong belikan seperti mana orang tua pesan kita untuk belikan barang semasa kita pergi pasar raya. Betul tak? Begitu juga kita juga akan pergi beli dan kita juga akan bagi anak kita beli sebab produk itu bagus. Dan begitu juga anak kita juga akan bagi tahu kawan-kawan lain untuk beli dan kita juga akan bagi tahu ahli-ahli keluarga dan kawan kita beli sebab apa? Sebab produk itu berkesan sebab produk itu bagus, sebab produk itu sedap, sebab produk itu best. Betul tak? Itu asas. Itu asas perniagaan. Pairing. Dua orang, empat orang, lapan orang, enam belas orang, tiga puluh dua orang, enam puluh empat orang, bla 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 bla, tiga lapan juta bonus. Itu semua konsep letak duit di depan. Minta maaf sekali lagi, saya tak ada gambar-gambar lain. Sebab saya tak pernah join kan, syarikat mana-mana. Jadi saya hanya ada gambar CTD sini. Jadi maaf saya terpaksa share yang ini. Apabila satu syarikat, dia jual produk, dia ada kira lewa-lewa-lewa-lewa sangat tak? Cuba pergi tanya McDonald's. Eh, ini McDonald's cawangan cawangan Uh, lokasi ini sudah level berapa eh? sebenarnya daripada atas apply back D daripada US tu? Tak ada tanya kan? Ini Pro 2 dah level ke berapa eh? banyak-banyak Pro 2 yang buka di satu Malaysia ini. Tak ada. Tak ada. Dia kira pun hanya atas kertas. Tak, ada sangkut pau dengan pengiraan sales, tak ada sangkut pau dengan pengiraan bonus. Tak kisah awak McDonald cawangan ke berapa buah. Tak kisah awak Starbucks ke berapa buah. Tak kisah awak awak peruncit atau awak 7-Eleven yang berapa buah. Tak kisah. Yang penting, HQ di 7-Eleven, dia akan kira imbuhan berdasarkan jualan yang 7-Eleven itu lakukan. Tak kisah dia dia berada di lewa mana, tak kisah dia berada di kampung mana, tak kisah kedai dia berada di mana. Itu seharusnya asas perniagaan asas ekonomi yang betul. Itu seharusnya perniagaan fitrah. Dia sepatutnya perkira berdasarkan jualan yang terlaku dalam seseorang individu ataupun satu organisasi itu ataupun satu cawangan itu ataupun satu akaun itu. Dia tak seharusnya kira orang ke berapa, lewa ke berapa tak. Seharusnya dia kembali kepada fitrah, fitrah asas perniagaan, fitrah asas ekonomi dia berdasarkan jualan untuk memberikan imbuhan. Contoh kita boleh lihat rekod jualan kereta. Okay? Yang selalu kita nampak laporan jualan kereta. Sudah jual berapa ribu buah daripada Pro2 pada bulan Mei. Sudah jual berapa ratus buah BMW pada bulan Mei. Dia berdasarkan berapa unit produk yang sudah dijual. Sudah jual berapa buah rumah daripada property agent A Maka imbuhan dia berdasarkan Produk yang dia jual Dan juga nilai produk Nilai hartanah yang dia jual Maka ini adalah imbuhan dia Dia tak kisah tak Awak dah rekod berapa orang agent Awak dah ada berapa orang downline Tak ada Dia lihat berapa produk yang anda sudah jual Dia tidak lihat sangat berapa orang yang awak cari Ini adalah asas perniagaan Mungkin ada satu showroom tu Setiap hari penuh dengan orang pergi tengok Ramai orang Ramai orang di bawah oh, Ramai orang masuk showroom tu tapi tak laku pun. Sebuah dua buah kereta je dijual. Satu lagi showroom tak ramai orang. Tapi sekali masuk di api haiku. Dia sekali beli 100 buah puluh dua. Tetap bonus dia akan jadi lebih besar. Berbanding dengan yang cari ramai orang tapi tak ada sales mana tu. Sebab ini adalah rumrah bisnes. Saya bagi contoh lebih ekstrim. Macam penjual kereta Bentley. Satu tahun jual berapa buah belly di Malaysia? Sebuah, dua buah, tiga buah, sepuluh buah? Kalau ikutkan konsep MLM yang pairing ni, dia memang flash lah. Dia memang kena terminate lah. Memang tak laku lah. Memang tak jadi. Betul tak? Oh, sepatutnya dia jadi macam pro dua lah. Pro dua satu tahun jual puluh-puluh ribu buah kereta. Hebat. Masuk customer berjuta-juta orang pergi showroom. Ramai berjuta masuk ke showroom Pro Lebih-lebih kereta baru launching. Macam Atiwa baru launching. Kan? Booking beribu-ribu. Kereta ratus ribu setahun jual. Dia ada beli 10 buah setahun. Masuk customer tak sampai 100 orang. Silap-silap. Tak sampai pun silap-silap. Tetapi kenapa Bentley punya jualan sangat tinggi. Dan Bentley punya sales sangat kaya. Mereka punya komisen sangat besar. Mereka punya gaji sangat tinggi. Dan kenapa Bentley masih gah di pasaran? Sebab apa? Sebab ini lumrah. Ini asas berniaga, ini asas ekonomi. Dia tidak lihat daripada berapa orang masuk showroom. Dia tidak lihat berapa ramai orang join. Dia lihat berapa produk yang dijual. Dia lihat berapa jualan yang tercapai. Dan di situ dikirakan imbuhan. Di situ menjana pendapatan. Bukan atas kepala orang tetapi atas unit produk dan juga nilai sales yang dilakukan. Okey. Mungkin ramai sudah orang rasa menyampa. Jadi siapa rasa sudah menyampa, terasa tersinggung, rasa saya mengarut. Okey, uh, sila dah. Eh. Okey, tak perlu join. Okey, sebab jadalah. Menyampa kan? Uh, jadi tak perlu tak perlu joining sebab bagi saya benda itu macam tu. Okay. Sebab selepas posting ini, akan ada promosi yang jauh lebih kuat lagi. Okay. Kita ulang. Kita ulang gaji. Ya. Apakah itu asas perniagaan? Bagi definasi saya adalah mencapai keuntungan maksima bagi semua pemilik salam akhirat yang bersama di dunia dan di akhirat. Apakah itu asas ekonomi? ada demand, ada supply, ada permintaan, ada pembekalan. Jadi okay, kita balik berasas. asas. Kita balik berasas. asas. Jadi contoh MLM yang tooling. Okay, tadi kita cerita contoh MLM gagal. Sekarang kita cerita MLM tooling. Dia seharusnya fokus pada pelanggan. Customer base, consumer base. Dia kena menilai daripada customer yang balik semula untuk beli produk yang sama perulang-perulang. Dia kena menilai balik orang yang sama datang untuk terus buat pembelian orang untuk produk yang dia sudah beli pada kali pertama semasa pendaftaran. Selepas dia daftar, dia akan balik beli lagi. beli lagi. Beli lagi. Beli lagi. Beli lagi. Beli lagi dan lagi dan lagi dan lagi. Okay, ini adalah salah satu contoh syarikat direct selling yang tooling. Apabila dia ada customer ataupun consumer base yang sentiasa akan lakukan repeat order atau pembelian ulang. Faham? Jadi ini ada pertama. Jadi sekali lagi saya minta maaf, saya tak ada lagi uh, contoh atau logo-logo atau menggambar raja syarikat lain sebab saya tak benar Jadi ejen dan network marketing syarikat lain. Jadi saya hanya kongsi yang TDC punya. Jadi bawah pun saya tak ada statistik lain. Saya kongsi statistik TDC. Saya bagi contoh. Keperatusan jualan dalam syarikat. Tengok, TDC dia tak kira orang. Dia tak kira berapa orang. Dia tak tahu pun berapa orang join. Dia tak kisah pun jadi dihat pada percentage of sales okay, percentage of sales based on packages okay, di mana pada bulan Jun PKPD PKPD ya dengan kilang operasi 60%, dengan kita terpaksa kawal pengeluaran package yang package yang lebih besar dengan kekurangan stok dengan macam-macam benda dengan orang tak boleh nak buat sales tetap ada pelanggan buat ulangan beli dengan tidak ada banyak kemasukan ahli-ahli baru tetap pelanggan yang lama pengguna selama ini mereka buat pembelian ulang CD boleh tulis CD jelas ditulis 71.72% jualan semasa PKPD semasa kilang lockdown tak boleh buka seminggu lebih semasa 60% operasi semasa banyak cawangan logistik dan juga courier service tutup sebab close contact ataupun positive covid masih ada 71% jualan ada daripada pembelian ulang daripada loyal customer kita yang sudah ikut kita bertahun-tahun. Ini menunjukkan syarikat ini ada consumer base. Bila ada consumer yang beli ubat gigi, tak fikir boleh tampak border ke tak dekat cashier, maka dengan itu, ubat gigi itu akan selama-lamanya laku. Itu adalah lumrah. Ini adalah fitrah perniagaan, asas perniagaan, asas ekonomi. Nombor dua, demand dan supply. Permintaan banyak, supply tak cukup. Ini sentiasa adalah satu situasi yang ramai peniaga minat. Ramai orang mahu tapi produk tak cukup. Maka dia boleh jual mahal. Maka dia boleh meraihkan keuntungan. Maka dia boleh best. Maka dia tak sempat nak simpan produk. Apabila barang melambak, supply over dan demand. Orang nak produk 10 je. Tapi produk ada 1000. Penuh di warehouse penuh di store, penuh di rumah, letak bawah katil. Itu orang tak mahu. Jadi bila buat bisnes, kita kena ada demand more than supply. Kita kena sentiasa ada that gap. Kita kena sentiasa ada sebab ini adalah fitrah. Ini adalah satu lumrah asas ekonomi yang dicipta oleh top 500 fortune company. 500 buah syarikat terbesar. Mereka selalu demand more than supply barang mereka selalu ada putus stok. Macam baru ni, tahun lepas, roti gadi dia putus stok. Betul tak? Okay. Dan juga banyak-banyak produk lain yang akan putus stok. Demand more than supply is always the perfect scenario for all the businesses. Itu yang kita nak cuba capai. Jadi ada ke syarikat yang begitu? Okey. Sekali lagi saya bagi contoh komik je. Okey kredit kepada Tia kartunis, okay, Injik Zakaria, beliau lukiskan okay, komik ini. Sangat penuh dengan makna. Saya suka yang itu gambar gantung di atas tu, uh, begang cek. <coughs> anda faham anda kaya? Begang cek, seratus ribu sales, oh, naik di atas pentas saya hebat, saya kaya kan. Hmm. Produk letak bawah katil. Okey, contoh ketiga MLM yang tulis. Jadi saya cerita asas okay, kita bagi Maidin satu barang RM10 kalau beli 12 barang dia akan jatuh RM8 satu barang betul tak? Itu norma. Itu norm. Itu adalah lumrah. Itu adalah fitrah asas perniagaan. Semakin banyak kita beli dalam satu risik semakin murah produk kita betul tak? Di mana MLM gagal tak lakukan. Dia sama harga je walaupun beli banyak. Tapi contoh ini saya bagi contoh ada satu syarikat ini semakin banyak di kita beli, semakin murah per unit barang. Okey, sebagai contoh macam di GDC, kalau beli satu kotak, consumer package RM120. Kalau kita beli 30 kotak sekaligus, kita akan bagi harga borong. Distributor price yang jauh lebih murah, iaitu RM77 sahaja. Okay, ini ada contoh MLM yang tooling, yang kita boleh panding, yang kita boleh kaji, yang tidak melawan fitrah. Okey, contoh MLM tooling yang keempat Contoh tak Produk dan servis. Tadi saya kata sini, produk ke laut. ke okay, buka sasya tanpa stiker. Okay. Jadi kalau kita lihat produk tu, dia kena se kita kena padan dengan harga. Okay. Tak ada orang nak beli Bentley. Jikalau harga dia Bentley tapi tak produk macam Maywi. Betul tak? Tidak ada orang akan beli jam Rolex kalau harga dia macam jam Rolex, tapi bila tapak produk itu entah, Lex low. Harga kalau maha kena padan, kena matching dengan dia punya kualiti. Jadi sebagai contoh, okay, ada tiga produk di depan ini. Okay, ada dua bakal di launching. Okay, bagi gimmick dulu. Tapi saya rasa ramai dah ada gambar produk ini. Ada gambar je lah. Jadi simpan gambar. Ha, macam saya lah, saya tak mampu lagi memiliki belly kan. Jadi saya simpan kerusi belly dululah. Ha, macam itulah. Jadi kita simpan dulu kolewa dengan belly mix bagi gambar. Jadi produk DTDC, banyak bahan mentah kita adalah terbukti, patented, terbukti high quality. Sama ada kita import daripada New Zealand, import daripada Itali, import daripada Amerika, import daripada island. Hampir satu dunia. Bahan mentah yang terbaik kita ambil kita ambil kita proses kita buat R&D kita buat research kita lempar duit masuk cuba punya cuba uh, macam itu collab lah oh, saya saya cuba dia punya sample sampai saya nak muntah serius saya nak muntah itu cuba collab dengan Berry Mix minum banyak sangat tak kena tak kena rasa tak kena taste tak kena ini tak kena warna tak cantik komposisi tak betul uh, campuran dia tak betul nisbah tak kena kita buang banyak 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 sangat sample kita buang Okay harga kena kompetitif dengan pasaran umum. Kalau kita kata susu kolostrum, pergi ke pasaran, pergi ke farmasi, pergi ke mana-mana ada jual produk kolostrum, banding harga ke harga. Okay. Kolostrum New Zealand, banding dengan kolostrum New Zealand. Adakah si tu joy, Harga boleh lawan dengan produk kolostrum New Zealand. Bagi siapa sales leader yang bersama dengan TDC pergi ke New Zealand, mereka sudah tengok dengan mata sendiri. Pergi ke New Zealand sendiri, cek produk kolostum New Zealand sendiri, terkejut mereka tengok harga. Terkejut. Tengah harga yang dipamerkan, tiba-tiba C7 lebih murah daripada produk New Zealand kolostum di New Zealand sendiri. Jadi, kita boleh banding harga kompetitif dengan pasaran yang umum. Yang ketiga, orang cari stok ke orang cari bonus? Apabila produk tak cukup, orang akan tanya, eh, bila bonus saya masuk, saya nak cari orang. Atau orang tanya, bila produk saya akan sampai, saya nak guna produk ni, saya nak mati dah. Ada kawan saya kena kowi, dia kata kalau dia tak minum situ, joy dia akan mati. Kucing saya duduk membebe dah, kalau saya dia tak minum, tak mandi dengan situ, joy dia bulu jadi jatuh. Dan mana satu. Itu antara tanda-tanda, adakah sesebuah syarikat direct selling itu mengutamakan produk dan services mereka. Okey, dan yang keempat, kesan manfaat produk itu kena jelas. Nyata dan majoriti yang menikmati produk itu akan menikmati kesannya. Majoriti, okay. bukan semua. Okay. Bukan semua. Tidak mungkin ada satu produk yang semua orang guna jadi. Kita kena faham. Benda ini sangat penting sebab benda ini berkaitan tauhid. Sebab di dunia ini tidak ada siapa yang sempurna. Tidak ada apa-apa makhluk yang sempurna. Yang sempurna hanya Allah SWT lah. Jadi Allah akan sengaja berikan cacat celah dan ketidaksempurnaan dalam hidup kita. Untuk kita sedar bahawa ada satu maha berkuasa, maha sempurna, maha kaya, maha hebat yang kita harus sembah. Jadi tidak mungkin ada satu produk yang semua orang boleh dapat manfaat yang betul-betul kempal. Mesti ada sekelintir yang tak rasa apa. Okay, contoh macam vaksin. Okay. Cucuk vaksin dua dos. Tidak menjamin kita bebas COVID. Tapi dia membantu kita apabila kita kena COVID. Kita tidak serius. Dan tidak mati. Tapi ada juga yang tak cucuk vaksin. Kena COVID mati. Ada? Ada. Sebab apa yang dicipta oleh manusia tidak sempurna. Mesti ada cacat dan celah. Sehebat mana seseorang, sehebat mana seseorang, sekuat mana sesuatu, mesti ada cacat celah. Sebab itu, ukuran dia sentiasa adalah majority. Okay. Majority merasai produk, majority merasai kesan dia, terlampau banyak pengalaman pengguna yang bagus, itu semua adalah tanda produk dan servis syarikat itu jadi. Kelima, Paksa beli tadi kan? Paksa beli, force buying, force buying, force buying every month, every day, every week. Benda itu melawan fitrah perniagaan, melawan asas ekonomi. Jadi sepatutnya sebuah syarikat MLM ataupun direct selling atau apa you name it, syarikat berbentuk perwakilan jualan, sepatutnya tidak ada force buying. Okay? Tidak, awak kena beli produk saya baru saya bagi bonus. Apa benda itu kan Bonus adalah upah saya Sebab saya jual produk awak Tiba-tiba saya, saya upah tak tapak Sebab saya tak beri produk awak Dia benar sabar Saya tolong jual dah kan Dia upah macam ni lah Salesman Proton ha? Salesman Proton Dia usaha jual 100 buah Proton Dalam bulan itu Lepas tu dia tuntut lah Dia punya bonus kan Saya dapat jual 100 buah Proton Saga ni bos Saya nak minta saya punya bonus bos Bos pun bagi tahu dia, "Ai. Hey, awak nak dapat bonus boleh tapi kena beli sebuah Proton Saga dulu bulan ni." Hey? Ai. Tidak ke tak logik? Logik ke? Tapi kenapa dalam MLM jadi logik? Cuba bayangkan kalau Proton buat macam ni. Awak nak dapat bonus, oh boleh. Beli sebuah Proton lah. Setiap bulan beli sebuah. Kalau tak beli bonus bulan tu beli. Oh saya cakap bro dua tu, saya cakap Proton tu. Cuba bayangkan kalau Ferrari, Ferrari punya salesman Eh hey, awak dah jual dua buah Ferrari bulan ni ah. Awak kena beli sebuah Ferrari. Kalau tidak bonus tak ada. Tidak ke? Stupid. Tetapi di MLM rasa biasa. Mungkin sebab kita dibodohkan, dimanipulasikan ataupun macam mana. Jadi seharusnya satu perniagaan yang tulis tidak ada, tidak ada macam tu. Ha. Sebagai contoh di TDC tak kisah awak cukup syarat ke tak untuk apa-apa empat produk lah, empat kotak apa benda pun Bonus harian jalan. Tapak, bonus jalan. Tapak je bonus, jalan. Tapak je bonus, jalan. Tapak je bonus, jalan. Kita hanya ambil sebahagian, simpan, cukup. Kita bagi produk. Tapi tak bermaksud kena cukupkan baru ada bonus. Cukupkan untuk dapat produk je. Cukupkan untuk dapat produk dikirim terus sampai ke rumah. Bukan kata kena cukupkan baru ada bonus. Awak tak beli sebuah produk Zaga, awak tak beli bonus. Tak masuk kau kan? Saya rasa kalau buat macam ni, produk boleh bankrupt loh. sebenarnya mogok loh. Tapi kenapa tak ada orang di MLM mogok? Lah? Sangat pelik kan? Saya pun tak faham kenapa. Serius. Misteri. Mitos. mitos. Contoh ke-6 MLM yang pooling. Okay. MLM gagal, mereka over promise, under deliver. Janji bulan pintang. Okay. Tetapi apabila mereka nak sampaikan, tak ada. Okay. Banyak syarikat MLM cakap boleh 3 juta dalam masa setahun. Mula-mula masuklah duit sebulan sekali. Lepas itu, dua bulan sekali, lepas tu, bulan tiga, bagi tahu tukar syarikat, tukar plan, tukar sistem. Lepas tu masuk bulan kelima, 5 bagi tahu pula tukar tukar log in, tukar pula syarikat. Kita tukar pula cara. Sekarang kita kita tak bayar duit dah. Kita bayar dalam bentuk share. Kita bayar dalam bentuk cryptocurrency. Kita tak bayar dalam bentuk saham, kita bayar dalam bentuk split, split, split. Lepas setahun tanya balik. The number you have now is no longer in service. Buka website under maintenance, error 404. Jadi sebagai seorang sales leader, kita tidak seharusnya over promise. Sebagai sebuah syarikat MLM, kita juga tidak seharusnya sembang kencang sampai bab satu boleh kembang. Pijak di bumi nyata, be realistic. Kita buktikan dulu dengan jualan yang paling minima, seseorang pengedar sudah mampu menikmati bonus. Dan di TDC, kita membuktikan benda itu. Kita membuktikan dengan awak hanya ada RM50 sekali pun, TDC masuk dalam bank akaun awak. Setiap hari tak putus sejak tahun 2016. Kita tidak perlu over promise. Cukup RM50, masuk. Kalau RM500, masuk. RM5,000, masuk. Tapi RM50 pun kita masuk. Kita bijak di bumi yang nyata. Tak ada split, split, split. Tak ada share. Tak ada cryptocurrency. Tak ada ini tukar keransi. Tak ada macam-macam lansi tak lansi. Kita bijak di bumi nyata. Cukup RM50. Kita masuk. Mungkin kecil bagi ramai orang. Tapi sangat besar bagi terlampau ramai B40. Terutamanya utamanya sempena pandemik COVID-19. Tapi macam mana pun katak tetap akan ada tak ada di merata-rata sales leader nak lompat tetap akan melompat dia nak pergi dia tetap akan pergi dia nak belah dia tetap akan belah dan benda itu bukan di bawah kawalan kita dan benda ini kita tidak perlu peduli itu sebab katak tempat dia dua alam katak memang habitat dia suka melompat-lompat katak dia memang suka lidah tajam Okay? jadi kita biar je yang penting seperti apa yang saya cerita tadi, kita fokus pada produk kita, service kita sebagai sales leader sebab kita pun merupakan sales leader kepada anak buah kita. Walaupun upline kita sudah tak ada, tapi kita masih ada. Anak buah kita masih ada dan kita ada tanggungjawab untuk menjaga mereka. Dan kita tidak perlu soal orang lain. Kita tak perlu soal orang lain. Eh, kenapa dia tak jaga? Kita tak perlu soal orang lain. Okay? kenapa dia dia punya dana masuk ikut cara lain? kenapa dia pergi melancung? kenapa dia pergi bawa bodyguard? Kenapa dia jumpa saya tak senyum? Okay, kita tidak perlu soal. Sebab itu hidup masing-masing. Ini isu peribadi. Kita tidak perlu sentuh pun. Yang penting kita fokus diri kita. Kita buat apa kepada anak buah kita? Kita ada servis ke anak buah kita? Kita ada lakukan jualan pada hari ini ke tidak? Kita ada kongsikan manfaat. Kita ada berikan kebaikan. Sudahkah kita sedekah sebahagian daripada bonus kita kepada orang lain yang lebih memerlukan. Dan sudah, hidup kita jadi lebih baik berbanding yang sebelum. Bagi saya, itu jauh lebih penting. Jadi, secara amnya yang saya nak sampaikan, MLM tidak salah. Yang salah adalah pemilik syarikat MLM yang peniat jahat, minta maaf kalau terasa, ataupun sales leader yang peniap jahat atau kedua-dua sama jahat pepakat manipulasi kejahilan orang ramai orang di luar sana saya tak nak guna kebodohan kasar sangat kan kejahilan kita di luar sana untuk menebalkan poket mereka itu itu isu MLM tak salah yang salahnya pemilik yang salah yang salah sales leader yang salah ataupun dua-dua salah mereka manipulasi orang di luar sana yang kurang cedik untuk menebalkan poket ni. Okey. Bahagian ni amat sangat teruk dan sangat-sangat menyampah. Okey, sila left sekarang. Waktu pun sudah lewat. Okey, tak perlu follow. Okey, tak perlu follow lagi. Kenapa masih ada 400 lebih orang follow? Tak perlu follow lagi. Okey, sebab sangat menyampah. Dan julung-julung kali saya ingin mengangkat paku sendiri. Saya minta maaf. Jarang, jarang. Siapa yang kenal saya dia tahu. Saya jarang sangat kalau ada sales leader nak bodek, saya terus akan cut suruh dia jangan cerita pasal pribadi saya tapi fokus pada syarikat dan produk tapi untuk sesi ini angkatlah bagi chance lah kan bagi chance. okey cara untuk menyemak untuk semakan MLM yang betul pertama seperti apa saya kata punca dia ada dua okey salah satu yang paling utama adalah pemilik pemilik syarikat network marketing itu kena betul kita kena semak pemilik tu. Kalau pemilik itu sebelum ini sudah ada latar belakang skamer. Sudah benar ada buat skim cepat kaya. Sudah benar menipu orang banyak kali. Betul ada istilah taubat. Tetapi kita kena hati-hati. Sebab dia taubat ke tidak, dia ikhlas bertaubat ke tidak, kita tidak tahu. Jadi macam mana pun kita terpaksa sandarkan latar belakang dan sejarah mereka sebagai satu sandaran. Dan kita juga boleh semak apakah bandangan orang ramai yang berautoriti ke atas mereka ini. Cuba semak dengan pihak autoriti, pihak orang yang yang ada kualifikasi yang lebih tinggi, kelakar lebih tinggi atau organisasi yang kenal mereka. Semak latar belakang mereka, apa yang mereka tu cakap. Kalau dia bagi tahu dia graduan daripada universiti sekian-sekian, cuba semak apa yang pensyarah tu cakap dengan orang itu. Apakah universiti cerita tentang orang itu? Adakah betul dia tampak CG yang dia tampak tu? Ataupun dia pergi sebenarnya hanya bayar sijil, beli sijil untuk tak dapat geraran-geraran tertentu. Wujud ke universiti itu malah? Tak apakah percakapan guru-guru yang pernah mengajar beliau? Apakah rakan-rakan yang berautoriti mungkin bergawai, mungkin ustaz, mungkin pastor, mungkin ustazah, mungkin siapa-siapa yang berautoriti yang kenal dia apa yang mereka cakap tentang pemilik ini? Itu yang kita kena siasat. Apakah reputasi mereka di kalangan orang ramai? Terutamanya di kalangan orang yang baik-baik sebab kita nak cari anak yang baik-baik. Dan macam mana cara percakapan dia? Macam mana cara penulisan dia? Apakah perbuatan dia? Macam mana tindakan dia? Apakah hasil dia? Itu semua kita kena sembak sebab kita memberi duit. Bukan saja memberi duit. Kita membawa satu pasukan yang besar untuk menyertai. Menjadikan dia sebagai satu nakoda menjadikan sebagai satu ketua pemimpin. Kita bukan membawa diri kita, kita membawa ramai orang yang menjadi anak buah kita. Kita membawa jaringan kita yang besar, kita ada tanggungjawab besar. Dan segala benda ni kita adalah seorang tu imam. Kita bawa tu imam dengan jemaah kita mengikut seorang tu imam yang lebih besar. Berat. Jadi kita kena semak dulu. Stoklah dia punya Facebook, stoklah dia punya Instagram, stoklah dia punya website stok daripada mana-mana macam mana dia cakap, macam mana dia sampaikan benda, apakah penulisan dia, macam mana perbuatan dia. Dan buka aja Facebook, hari-hari maki orang. Buka aja Facebook, hari-hari meroyan. Baca aja penulisan dia, hari-hari duk maki orang. Macam tu punya pemilik kita kena jauhi sebab kalau hari ini dia boleh maki orang lain, esok dia boleh maki anda. Dan tulak dia boleh maki kawan anda. Jadi kita kena hati-hati benda itu. Semua so, itu kena semak. Dan bagi seorang yang bergelar sebagai Muslim, kita tidak ingin duit yang kita hulu, duit yang anak buah dan jaringan kita belakang sebagai Muslim hulu, diserahkan kepada sebuah syarikat yang pemilik dia akan guna hasil keuntungan, hasil jualan itu untuk bagi berfoyo, untuk bagi berjoget, untuk bagi berzina, pemabuk, berdisko, apa-apa pe -pe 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 benda lain yang haram yang akan bawa dan heret kita ke neraka. Ini sebagai seorang Muslim punya pandangan. Okay, kalau kalian pun tak berasa, okay, tak ada masalah. Okay, tak apa, itu dia pemilik bukan Islam. Ah. Dia nak minum arak, dia punya halah. Dia nak hisap rokok, dia punya halah. Oh, dia nak dia nak dia nak, nak foyo-foyo tetek balan di disko dia punya halah. Tak apa yang penting saya jual produk halal. Ah. Oh dia nak dia nak guna duit tu untuk support dakwah-dakwah-dakwah uh, yang bukan untuk orang Islam tak apalah. Dia punya halah. Tak apa yang itu, ya itu saya tak setuju sebab yang ini extra bagi muslim nasihat beribadi saya. Sebagai seorang muslim, kita berharap duit yang kita hulukan, bukan duit kita hulukan je. Duit jaringan kita hulukan betul-betul sampai kepada tangan yang boleh membantu kita membawa kita ke syurga bukan membawa kita mengheret kita untuk pergi ke neraka berdisko. Okay, ini antara contoh-contoh uh, yang kita boleh survey, okay, kita boleh cek di surat khabar ke, kita boleh cek di universiti yang dia mengandung katakan, kita boleh cek daripada percakapan orang-orang luar. Okay. Kedua, kita kena semak syarikat kena betul. Okay. Adakah syarikat itu berdaftar? Okay, sekarang sangat mudah, hanya perlu dalam RM30 ke RM50 je. Masuk ke Ibis. Okay, di bawah SSM boleh daftar satu account. Okay, kita log in, kita daftar ke account, kita boleh bayar, kita boleh bayar SSM, kita boleh download full report SSM tu. Okay. contoh nak download TDC Holding, masuk. Check TDC Holding, dia akan keluar siapa pemilik dia, apa nombor IC dia, bila tarikh lahir dia, berapa modal syarikat itu dan lain-lain banyak. Info tu penuh. Bila syarikat tu didaftar, daftar di bawah kategori apa dan lain-lain. Banyak. Malah ke laporan kewangan. Okay. Kalau kalian tak tahu. Bayar lebih sikit, siap boleh download laporan kewangan syarikat itu. Berapa sedekah dia lakukan, bayar zakat ke tak, berapa sales dijanakan, berapa duit jumlah bonus sudah diberikan. Jadi boleh. Semak. Semak di SSM. Dan semak juga di KPT dan HCP. Adakah dia sebuah syarikat MLM yang berdaftar di bawah lesen akta jualan langsung. Okay, kalau dia kata dalam permohonan, minta dia kemukakan bukti. Dan sebenarnya boleh telefon juga ke Capital NGP atau boleh email. Boleh semak adakah syarikat itu dalam proses permohonan. Okay, seperti mana dulu TDC, kita dalam proses permohonan, memang ada orang call Capital NGP tanya Eh, hey, tuan-puan, adakah TDC Holdings Seremba bahagian ni dalam proses permohonan? Sebab itu si Hafiz Siu kata macam kelentong je dia kata dalam permohonan. Ya ke? Eh, tiba-tiba begawa dia jawab, ya betul TDC Holdings memang dalam proses permohonan terdunda segala benda sebab pandemik COVID-19. Ha, so, kita boleh tanya, kita boleh semak, kita boleh siasat. Kalau dia kata dia belum ada, wajib dia kena ada bukti sudah memohon, sudah ada surat permohonan. Kalau dia tak boleh kemukakan bukti, telefon kepada ataupun email kepada uh, kepada Kapten HCP untuk buat saya makan. Modal saham syarikat kalau untuk sebuah syarikat jualan langsung direct selling network marketing minimum kena ada 500,000 bukan 2 ringgit, bukan 2,000. Ini syarat paling asas sebab ini adalah satu akta untuk melindungi para pengedar-pengedar punya hak sebab apabila syarikat ni tersangkut apa-apa jenis kesalahan perundangan yang berkaitan dengan mengutip duit orang ramai, duit dalam modal saham itu akan jadikan sandaran untuk memberikan ganti rugi kepada para-para bangsa-bangsa yang ditipu. Jadi itu juga menandakan kekuatan sebuah syarikat melalui modal saham ini sekuat mana syarikat itu untuk menjamin okay, kelangsungan bisnes itu secommitted mana seorang pemilik itu meletak dia punya harta dan dia punya komitmen ke atas syarikat ini untuk menjayakan syarikat ini. Jadi ini adalah dilindungi di bawah akta jualan langsung. Jadi semakin tinggi modal saham sebuah, sebuah, sebuah syarikat multi-level marketing atau network marketing itu, semakin kuku dan semakin besar dan semakin boleh percaya komitmen sebuah, sebuah syarikat itu untuk melindungi hak pengedar-pengedar dia dan mengikut mengikut membantu pemerintah kepada lesen akta jualan langsung tersebut. Okay, jadi minimum adalah RM500,000. Okay, maksimum tidak ada maksimum. Jadi semakin banyak seorang pemilik itu letakkan, itu menanda semakin syarikat itu kuku dan semakin syarikat itu komited dan bertanggungjawab sosial ke atas pengedar-pengedar dia. Dan ekstra bagi Muslim. Okay, ekstra bagi Muslim tak semestinya kan. Ha, tak semestinya ada muslim yang tak nak kan okey utamakan syarikat yang ada sijil pematuhan syariah semakin banyak pihak audit pematuhan syariah semakin bagus sebab kadang-kadang ada audit ni cakap okey ada audit ni cakap tak okey jadi syarikat itu kena sentiasa ada audit-audit pihak ketiga daripada berbagai pihak untuk mengaudit syariah ke atas syarikat itu supaya ada satu ijmak okey ijmak daripada semua audit tu yang mengatakan bahawa syarikat itu mematuhi syariah. Sebab benda ini berkaitan duit, jadi bila duit dia sentuh, bila kaitan sistem pembasaran dia akan sentuh banyak benda yang berkaitan riba, gairah, riba dan gairah. Jadi kena ada audit. Jadi adakah syarikat MLM yang ada audit yang macam tu? Itu sangat penting dan itu yang kita kena semak dari segi SSM, dari segi akta jualan langsung, dari segi pematuh syariah, dari segi audit pematuhan syariah. Okay, dan seterusnya, ketiga, produk kena betul. Okay. Adakah produk itu berkesan? Okay. Majoriti orang guna macam mana? Semak oh, pengalaman pengguna ramai-ramai. Tak apakah bahan produk yang dia gunakan? Macam mana penghilang dia? Adakah dia ada lesen GMP, HACCP, Mesti, ISO dan lain-lain? Okay. Adakah produk pula itu menepati piawaian? Adakah produk itu lulus dari segi KKM? Adakah produk itu lulus dari segi cara pelabelan? Adakah produk itu lulus dari segi sistem pelabelan nutritional information? Adakah produk itu packaging dia cukup lengkap mematuhi undang-undang Malaysia? Dan jikalau produk itu adalah makanan, adakah dia selamat untuk dimakan? Adakah mana makna bukti? Seperti lisen-lisen mesti, seperti lisen-lisen ISO Food Safety Management dan sekian-sekian lab test, sekian-sekian kajian makmal, sekian-sekian bukti yang menunjukkan produk itu selamat dimakan. Dan ekstra bagi orang Muslim, tak semestinya nak ikut, boleh je tak nak ikut. Okay, jangan terpaksa. Utamakan syarikat yang hanya keluarkan produk halal. Okay, utamakan syarikat yang hanya keluarkan produk halal. Sebab kita sebagai seorang Muslim, kita tak nak jual produk yang tak ada halal kepada orang lain. Walaupun dia seorang bukan Islam. Yang belum ataupun belum Islam. Kita hanya cuba jual produk yang halal kepada orang sebab itu juga merupakan satu dakwah. Dan kita cuba cari syarikat yang apabila dia jual produk, syarikat itu dapat untung daripada jualan produk, adakah syarikat itu akan guna keuntungan menyumbang balik kepada kebajikan masyarakat? Adakah dia akan fokus untuk membantu balik masyarakat? Jadi kita kena mencari syarikat-syarikat yang sedemikian rupa. Yang sedemikian cara. Adakah dia ada ISO, ada dia ada CCCP, kegilangnya, ada dia bawa piawaian GMP, makanan tu adakah dia ada residu mesti dan adakah dia ada lesen halal dan sedemikian rupa. Kita kena semak benda itu. Keempat, sistem kena betul. Okey. Sistem bonus dia macam mana? Dia janji sistem bonus bayar setiap bulan tapi tengok-tengok setiap tahun baru bayar. Itu pun kena buat withdrawal macam-macam last kali macam-macam macam jadi coin, jadi cryptocurrency, jadi spread, jadi bla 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 last kali tak jadi apa. Okey, plan dia ada ke apa tu? Ada ke mematuhi syariah? Okey, ada ke demand dan supply? Okay produk dia ada demand dah, ada supply dah, ada orang join dah. Lepas orang join tu boleh berjaya dah. Okey. Sistem dia tu suruh orang cari orang tak henti ke ataupun sistem itu akan mencipta banyak pengguna. Adakah sistem tu boleh menjana pendapatan bagi orang-orang yang uh, tak pandai bisnes? Adakah bonus itu dibayarkan terus? Tak ada hanky-panky, tak ada macam-macam benda yang kena lakukan. Kena buat withdrawal lah, kena hantar surat lah, kena merayu lah, kena call lah. Kena tanya apply lah, kena tanya daulai lah. Kena tanya distance skyline, macam-macam. Adakah sistem itu mematuhi akta jualan langsung dan ada lisen jualan langsung? dan extra bagi muslim sekali lagi. Okay, adakah sistem dia tu mematuhi syariah? Adakah sistem itu ada audit syariah yang telus? Dan adakah kalau boleh minta rekod laporan penilaian syariah penuh. Penuh bukan sekadar sekeping sijil tapi minta laporan penilaian syariah dan baca laporan itu. Baca laporan itu, minta laporan itu, baca laporan penilaian syariah itu. Adakah penilaian syariah itu hanya sekadar jual ataupun penilaian syariah itu audit dengan terus daripada pemilik dia punya harta, daripada syarikat beli apa, buat biayaan apa, operasi apa, bank account islamik ke tidak, sampai ke sistem bonus, sampai ke produk, sampai ke operasi, sampai semua benda. Adakah audit itu menyeluruh? Itu antara yang kita perlu concern. Sistem kena betul. Sebab benda ini bawa kita ke syurga ataupun ke neraka. Hasil kena betul. Hasil kena betul. Okay, adakah syarikat itu memberikan apa yang dijanjikan? Okay, adakah produk dia memberikan manfaat? Adakah sistem itu stabil? Dan sentiasa dia dengar feedback daripada orang, dia akan sentiasa mendambar baik. Dan adakah sistem latihan, support sistem dibekalkan? Okay, dan ekstra bagi Muslim. Okay, utamakan syarikat yang bayar zakat. Sebab syarikat yang bayar zakat dan banyak sedekah, hasil itu kita pun boleh menumpang bekat dia. Mentapak bekat, mentapak nikmat. Dan insya Allah diterima amal perbuatan itu dan diredui oleh Allah SWT. Bagi Muslim. Tak semestinya, tak semestinya. Kalau Muslim kita tak mau, tak kisah. Nak cari pemilik yang suka pergi disko tak ada hal. Yang penting masuk. Okay. Itu semua antara benda yang kita kena kaji. Okay, apakah cara mereka, adakah sistem bonus bayar terus, terus dapat, adakah produk manfaat dan sekian-sekian. Okay, jadi jikalau kita dah jumpa, kita berasa kita dah jumpa, okay, pemilik itu dah ok, syarikat itu dah betul, produk dah betul, sistem sudah betul, hasil pun sudah betul, maka mungkin kita cuba satu peluang multi-level marketing yang betul-betul boleh mengubah hidup kita, yang betul-betul boleh membantu kita juga membantu orang lain untuk mengubah hidup mereka, terutamanya sepanjang pandemik COVID-19 dan kebiasaan etoma ini, okay. mungkin kalau kita sudah jumpa, maka kita buat yang betul-betul, kita jaga betul-betul, kita usaha betul-betul, dan kita bantu juga orang lain bersama-sama Ubah hidup seperti kita mana. Hidup kita berubah. Okay. Sekian saja perkongsian saya. Pada hari ini, terima kasih kepada orang yang ikut bersama. Okay. Saya minta maaf kalau menyinggung perasaan siapa-siapa. Okay. InsyaAllah, terima kasih juga kepada 400 orang yang follow sampai lewat malam. Okay. Terima kasih bagi siapa yang ikut. Dan saya mohon maaf sekali lagi bagi siapa yang tersinggung perasaan, bagi siapa yang perasa uh, saya terkasar bahasa, saya mohon maaf. Saya sungguh-sungguh saya mohon maaf sebab uh, saya terpaksa, terpaksa uh, melawan norma sikit tengah angkat paku, tengah buat demonstrasi cara cozing yang uh, sedikit menjahannamkan orang dan terpaksa mendedahkan uh, sedikit sebanyak kerosakan ataupun kegagalan kenapa MLM gagal dan saya terpaksa menunjukkan contoh yang baik dan tauladan yang bagus melalui uh, platform TDC ini untuk membersihkan nama MLM dan seterusnya betul-betul membuktikan bahawa network marketing ini boleh mengubah hidup orang ramai. Okay, saya mohon maaf sekali lagi. Saya terima kasih kepada semua orang yang mengikuti uh, Zoom kali ini, mengikuti Facebook Live kali ini. Okay, kalau minat boleh share lagi. Insya-Allah boleh kongsi ber kawan-kawan boleh cut boleh edit boleh share tapi bab-bab yang uh, guna perkataan kasar tu janganlah sangat okey jadi sekali lagi terima kasih kepada uh, penaja